cakap ataupun tak sengaja tercakap sebab kadang-kadang bila kita bergurau ada masanya rakan sekerja dia okey je ada masa rakan sekerja rasa tak selesa jadi kita kena berhati-hati jugalah dalam kita berbicara dengan rakan sekerja lah ya sama ada kita nak bergurau ke ataupun kadang-kadang dia boleh ditafsirkan sebagai satu gangguan Oh, kita ada jamuan kat sebelah kementerian. Okay. Harap uh, tuan-tuan perempuan tak dengar lah ya. Ada muzik kat luar ni. Ya. Okay. Um, saya bagi contoh permulaan lah ya. Okay. So, kalau kita kan kat tempat kerja dalam kita minat dengan seorang. So, kita pun buat satu puisi dekat dia kan. Uh, so, contoh kat sini kan. So, dia kata kalau ada nama Mira tu minta maaf lah ya ni suka-suka hati je lah terlintas nak tukar nama lain pun boleh tapi untuk sesi ni saya guna nama Mira lah ya. So contoh dia ya ha, ada orang hantar mesej kat kita ya. Oh Mira dia kata. Kali pertama aku merasakan sebesarlah bila berdepan di depanmu ya. Ha, berada di depanmu. Entah mengapa aku begini wajahmu ku selalu terbayang-bayang. Jadi kalau ada orang hantar mesej ni dekat kita kita rasa apa? Kita rasa seronok, kita rasa eh apa ni kan? Ya? Ha. Ya, kita tahulah siapa yang hantar tu sebab kawan sepejabat kan? Ha. So kalau kita suka kat dia, ha, kita seronok lah kan? Tapi kalau kita tak suka, kita rasa eh apa ni? Ha. Jadi oh ni raku sayang. Ha. sehari kita tak berjumpa, ya, ha, Kelisah hatiku ingin berjumpa. Kerinduanku semakin mendalam, cintaku padamu semakin membara. Uh, so kita agak-agak message ni message antara siapa? Uh, kan uh, mungkin antara uh, kata pasangan kepada pasangan dia lah. Ya. Okay. Oh mirah hatiku sayang uh, di tengah malam suniku sendiri. Bila rindu kepeluk bayang dirimu Dalam tidur kau selalu kemimpikan ha. Dah sampai orang kata Sampai kemimpi-mimpi pula dia punya uh, Kerinduan dia kan ha. Dan mesej yang keempat Oh Mira dia kata Kasihanilah aku Jangan pergi dari sisiku uh, Maafkanlah aku kiranya aku bersalah ha. So dah hantar tiga mesej lepas tu oh mungkin dia ada gaduh ke apa ke so dia, kalau saya bersalah minta maaf eh yang terakhir sekali oh Mira kau membuatku tertawa dan tersenyum mengambil semua kemarahan dan kesedihan membuatku lemah ketika berbicara denganmu sekarang aku mengerti bahawa aku cinta padamu jadi tuan-tuan dan puan kalau adalah ya eh, kita lah, ini contoh mesej, mesej yang kita dapat ya. Eh berapa ramai yang akan rasa oh okey je mesej ni ya. Yeah. Mesej antara dua orang uh, pasangan yang bercinta ya. Yeah. Uh, ataupun um, antara um, apa ni secret admirer dia. Ya, yeah. uh, So siapa dalam kalangan tuan tuan perempuan yang melihat bahawa Mesej ni, mesej biasa je uh, So angkat tangan Ni okey je kalau tuan-tuan perempuan dapat mesej ni pada tuan-tuan perempuan It's okay uh, Saya tak, tak kisah pun dapat mesej ni It's okay Ya yeah? Siapa yang rasa dia okey mesej ni Okay uh, Cik Azmi kata okey Selain pada Cik Azmi ada lagi hmm, Cik Fuzi ya yeah? Ramai yang kata okey hmm. Tapi tuan-tuan dan perempuan aa, Sebab kita tahu siapa ah, Tak okey Izzati kata tak okey Okey tuan-tuan dan perempuan, mesej ni dihantar oleh seorang wanita kepada wanita yang lain. Kalau kita, tak kira lah kalau dihantar kata Ahmad sekali lah. Ya? Ahmad, pertama kali aku nampak engkau, aku cinta kat kau, malam pun aku tertidur, termimpi-mimpi. Ya? Aku mengerti bahawa aku cinta kat kau sekarang. So Ahmad kepada Ali. Kalau dia bercakap macam tu, hantar mesej macam ni, yang menerimanya rasa apa? Seronok? Oh, lelaki pun minat kat dia. Ya? Maknanya sama jantina pun minat. Jadi, uh, apa yang saya nak, uh, nak terangkan kat sini bahawa ini antara mesej yang dihantar kepada rakan sepejabat. Sebab uh, antara A dengan B ni, dia rapat uh, sampai B rasa ini ni macam dia anggap sebagai dia punya idola. Pada dia macam idola, orang yang dia pandang tinggi. Jadi dia suka hantar mesej-mesej yang um, kebetulan dia rasa macam masa tu dia tengah orang kata uh, keseronokan dia tinggi so dia hantar. Tetapi kalau kita yang menerima mesej ni daripada jantina yang sama kita akan rasa uh, tak tahulah kalau ada yang rasa seronok it's okay. Okay ke? Yeah? Uh, wow, perempuan pun suka ke aku? Uh, kalau lelaki, le berlainan Argentina, kita rasa Hmm, ya? Yeah? Uh, kalau kita ni Ada status isteri orang, tunang Orang, suami orang, ya? Yeah? Uh, so, kita akan rasa Hmm, uh, apa yang dah Berlaku, ya? Yeah? Uh, so kita tak nak lah Berlaku sondol-menyondol kat pejabat pula Kan? Uh, so, benda-benda macam tu Dia jadi affair kat pejabat Jadi, uh, sebab tu bila kita hantar, eh saya hantar mesej ni, tadi je gurau-gurau tak boleh, aa, April Fool dia kata, ya. dia hantar pada satu April, April Fool, tadi je nak test now, okay. Ini sebab tu dalam kita nak menghantar sesuatu mesej, mesej yang dihantar tu dia kena tengoklah penerima dia macam mana, tak semua orang boleh terima kita punya gurauan, ya. Kalau orang kata eh, sorry lah mesej tadi tu gurau-gurau je, tak lah hantar, aa, so dia cakap macam tu so kalau kali pertama pada saya Okay lah, you tak sengaja saya maafkan tapi kalau dalam seminggu tu um, kemudian dia hantar retetan rentan message ya? kan um, ada je message lepas tu ajak makan ya siap bawa makanan eh, kenapa you tak makan makanan I bagi penat I masak kan ya uh, you dah tak suka kawan dengan I ke buat macam ugut-ugutan kalau you tak suka kawan dengan I uh, nanti oh, uh, ya yeah? Nanti saya nak terjunah daripada tingkat tujuh. Contoh, ya. Yeah. So, benda-benda macam lah ya. Yeah. Dia kena bezalah, ya. Yeah. Antara gurauan dengan orang kata, um, tajuk dia tadi, gurauan dengan gangguan, ya. Yeah. Uh, 2G, ya. Yeah. Uh, jadi, kena hati-hatilah dengan mesej yang kita nak hantar dalam bentuk apa, kan. Jadi, tuan-tuan dan perempuan, uh, jadi, bila kita dapat mesej tu kita rasa Ha, itu satu gangguan ke ataupun kita mengganggu ke ataupun kita baca bagi pihak kawan kita, kita rasa terganggu. So, saya berharap dalam kita menjalankan tugas, ya, walau di mana kita berada, make sure apa yang kita buat tu tidak boleh dianggap sebagai satu gangguan seksual lah. Ya. Dan bila kita bercakap tentang gangguan seksual, kita kena tahu bahawa gangguan seksual ni definasi dia mesti ada tiga. Mesti ada tiga. Dia tak boleh hilang salah satu. Yang pertama tu gangguan itu kalau dia berlaku sama ada dalam bentuk tingkah laku ke, perbuatan, percakapan ya. Kita hantar mesej, pernyataan, apa-apa jugalah ya. Yang pertama dia mesti ada sifat seksual. Ya, ha, dia mesti ada sifat seksual ya. Masuk sifat seksual ni bila dia buat sesuatu tu dia mesti buat dengan keadaan yang menunjuk yang menyebabkan orang yang kena ganggu tu dia rasa eh apa, apa tujuan dia buat. Ha. Dia nampak macam uh, sambil meraba tu menimbulkan rangsangan kepada dia ke ya bila dia bercakap tu menyebabkan dia rasa um, luar biasa ke ya okey dan bila uh, ia berlaku Insiden tu kita tak suka. Kalau dia suka, itu bukan gangguan seksual. Itu kecurangan di pejabat. Ya? Ha, tak kira lah dia suami orang ke, istri orang ke, ya? bujang sesama orang bujang ke. Ya? Kalau dia ada uh, tingkah laku perbuatan, nyataan bersifat seksual dan diingini, itu bukannya gangguan seksual. Itu suka sama suka. So, itu perkara lain. Dan... Uh, bila yang ketiga itu ialah kita rasa terhina, tersinggung dengan terukut bila insiden itu berlaku. Tak ada manusia yang waras kalau dia diganggu secara seksual, dia tak suka, dia rasa seronok. Ha. Semua individu yang mengalami gangguan seksual, mereka berasa terhina. Ya, dan kadang-kadang terugut disebabkan ada kuasa yang melibatkan dalam dia punya uh, Dalam menjalankan tugas tu Jadi tiga elemen ni perlu ada bila kita nak buat gangguan seksual Buat aduan bukan buat gangguan lah eh. Buat aduan gangguan seksual So kita sebagai orang yang kena ganggu Kita nak buat aduan So kita kena uh, Orang kata Kena uh, kena jelas lah ya ha, tentang apa itu gangguan seksual. So kalau tak ada salah satu sifat ni dia bukan gangguan seksual lah ya. Okay. Dan gangguan seksual ni dia boleh menentasi gender lah. Ha, macam saya katakan tadi ha, pada kebanyakan masanya lelaki mengganggu wanita. Pada kebanyakan masa kadang-kadang wanita mengganggu lelaki dan sekarang ni dia boleh berlaku juga wanita kepada wanita dan lelaki kepada lelaki ya dan juga gangguan seksual ni dia merentasi jurang status ya ha memang pada kebanyakan masanya antara ketua kepada orang yang di bawah seliaan tetapi boleh juga pegawai di bawah seliaan yang mengganggu dia punya Ketua lah ya ataupun pegawai yang lebih atas daripada dia punya jawatan lah Ini Contoh dia contoh Contohnya macam um, Kalau kita pergi uh, travel kan uh, So kita drive dengan kawan-kawan kita uh, So kadang-kadang mungkin ada yang gerit lebih sikit pada kita ya? uh, Kita memandu sambil kita memandu uh, Dia duduk kat belakang dia usik-usik rambut kita ke dia usik tuduh kita ke dia usik bahu kita So benda-benda macam tu boleh berlaku lah Ya maknanya kenapa dia buat macam tu Dia kata you penatlah memandu, I tolong urutkan So contoh-contoh yang boleh berlaku yang kadang-kadang benda ni kita boleh terima ataupun tak lah Jadi antara yang banyak berlaku tu dia buat dalam bentuk jenaka lah Jenaka yang berunsur seksual Kalau kali pertama dia berlaku Sometimes dia berlaku secara tak sengaja Dia macam berlaku sekali tu Dia macam terberlaku Yang tu pada saya Kadang-kadang dia berlaku secara tiba-tiba Kita pun tak jangka Kadang-kadang dia mem memberi maksud yang orang um, kata double meaning lah. Uh, so kita yang tak begitu. So selalunya saya kata okay, let it go dan dia akan hilang begitu sajalah. Tetapi jenaka yang, yang orang kata menyakitkan hati ni, dia berlarutan. Dia rentetan dari, uh, daripada jenaka pertama kepada kedua, ketiga dan keempat. So kalau dia berterusan, itu pada saya dah boleh dianggap sebagai Gangguan seksual lah, kalau kali pertama berlaku dan secara tak sengaja tercakap Selalunya saya akan, okey, dimaafkan lah ya, just let it go, jangan cakap lagi lah ya. ha, Tetapi pada kebanyakan masa, gangguan seksual ni dia bukan berlaku sekali Dia berlaku banyak kali, sebab tu dia sangat menjengkelkan lah ya. okay. Dan aa, yang kedua selalunya adalah dalam bentuk sentuhan Uh, so sentuhan yang tak diingin tak diingini lah macam tadi lah ya sentuh bahu kita tengah menaik kat komputer tiba-tiba uh, dia datang kat belakang kita dan dia pun nak tengok apa yang kita type. So sambil tu dia menafas kat ketuk tengkuk kita kan. So kita rasa tak selesa. Kita nak diam ke kita nak Uh, Bagi tahu kat dia kan uh, tapi dia bos kan bos tapi sikit bos apa ni bernafas kat leher saya uh, berani tak kita cakap dengan bos bila dia buat macam tu so sebenarnya sebagai pegawai sebagai pekerja kalau kita tak suka kita kena cakap lah tapi kita cakap dengan uh, secara tegas kita jangan orang kata uh, buat sesuatu yang menyebabkan dia pun rasa uh, terhina lah kan uh, jangan kita orang kata bernafas uh, Orang kata macam eh botak tepi sikit ha, tu tak buat macam tu lah Kita tegur dari segi perbuatan dia Minta maaf cik eh? Ya. Ha, boleh tak you jauh sikit I rasa tak selesa Tapi kita cakap dengan nada suara yang keras lah ya Jangan cakap dengan nada suara yang um, Orang kata tak menunjukkan ketegasan ya ha, Sorry lah boleh tak you jauh sikit daripada I I tak selesa lah you buat I macam ni Yeah. So dia tak menampakkan ketegasan bila kita tak nak sentuhan itu berlaku. Lah. Dan yang ketiganya adalah kiriman bahan-bahan uh, yang berbau seksual. Lah. Tapi bulan-bulan puasa ni jarang tak berlaku lah ya yeah. uh, orang nak hantar bahan-bahan yang berunsur seksual ni. Yeah. Uh, so selepas bulan puasa selalunya mungkin ramai lah, mungkin banyak lah kan ni nak buat nak buat apa ni? nak buat mesej-mesej lucah ni ya. Ha, tapi jarang-jarang lah sekarang berlaku ya. Dan in terms of statistik, kalau kita tengok bahawa uh, kebanyakan mangsa dalam umur 18 ke 34 tahun lah ya. Ini masa peringkat masih belia remaja lagi lah ya. Semakin kita meningkat umur, kecenderungan untuk mengalami gangguan seksual tu dah menurun lah. Jadi bagi mereka yang lepas umur 50 tahun tu sangat bersyukur lah ya. Okey, dari segi rupa. Rupa ni dia tak ada masalah kan. Ah, ha, terpulang kepada orang yang nak buat gangguan. Dia nak ganggu bekas mesti pada rupa ya. Ha, so setengah orang kita tengok tak adalah cantik sangat tapi macam mana boleh dia kena ganggu kan. Kita pun terasa juga kenapa orang tak ganggu kita, kita lagi cantik daripada dia. Ha, tu persepsi kita lah ya uh, taraf perkahwinan. So taraf perkahwinan antara orang yang ujang, orang yang uh, berkahwin, ya, yeah, orang yang berstatus ibu tunggal, ya, yeah, uh, jadi ataupun bapa tunggal, semuanya pun terdedah kepada gangguan seksual. Tetapi dalam setengah-setengah uh, komuniti -setengah, uh, mereka suka ganggu orang yang berstatus tunggal, ya, yeah, sebab Uh, selalunya dijadikan bahan jenaka eh? Yeah, uh, dia akan usik tapi kadang uh, usik dia sekadar nak bagi motivasi kat dia supaya dia kahwin eh sebab kita ada calon yang kita nak perkenalkan dia kita nak apa ni nak jodohkan dia jadi kita pun selalu kadang-kadang uh, macam bagi hint kat dia eh uh, kau ni dah lama membujang kan uh, dah lama dah ni dah setahun dua tahun ni takkan tidur sorang-sorang ni -sorang sekarang Ya, so tak teringin ke nak tidur dua tiga orang kan? Ha, nak perlu perlu orang tak ada. Aku tengkuannya aku ada orang sebelah kau tak ada. Ha, so kita kadang cakap uh, tujuan kita bila bercakap perkara yang pribadi sedemikian kepada rakan sekerja tujuan dia untuk apa? Kan? Ha, setengah orang dia tak suka sebab itu pribadi dia lah kan? Ha. Unless kalau kita kawan baik sekalipun kita tahu ada benda-benda uh, pribadi yang kita tak boleh sentuh tentang kawan baik kita sendirilah. Unless dia cakap, eh tolonglah carikan aku pasangan kan. Itu uh, that's different. Tapi kita tak adalah nak pergi tanya dekat dia. Kau tak sunyi ke tidur malam ni nak raya ni orang lain semua uh, ada ni ada pasangan yang dia nak tunjuk kat kampung apa semua kau masih single minggu lagi uh, so benda-benda yang sedemikian lah ya. Yeah. Kemudian dari segi taraf profesional uh, Most of the time kita ingat yang mengalami gangguan seksual ni adalah kawan yang di bawah selian tetapi tak semestinya ya. Sebenarnya dalam uh, apa jua bidang pekerjaan dia doktor ke dia tentera ke dia polis ke apa jua bidang pekerjaan semuanya terdedah kepada gangguan seksualnya. Uh, tapi saya perhatikan dalam uh, bidang pekerjaan beruniform ini ataupun penguat kuasa ini dia punya kecenderungan melakukan gangguan seksual tu uh, tinggilah daripada uh, awam ya sebab dia punya interaksi tu kadang-kadang nampak macam kasar. Dia cakap pun macam kasar lah ya. Uh, pada saya dia kasar lah but then uh, bila berinteraksi dengan dia orang tu dia orang macam try untuk uh, orang kata tak sentuh sangat tapi kadang-kadang mereka tercakap tetapi sesama mereka sendiri kadang-kadang memang cakap dia kasar tapi mereka boleh menerimanya lah ya. Uh, so setengah-setengah individu bila dia bertugas di agensi yang beruniform ini kadang-kadang dia rasa stres sebab dia punya budaya kerja tu tak sama bila dia bekerja dekat uh, agensi awam lah ya. Jadi uh, so kalau kita takdirkan bertugas di agensi yang sedemikian kita boleh maklumlah ya pada mereka bahawa apa yang diorang buat tu kita bagi tahu sebab kadang-kadang diorang pun dah biasa dah jadi satu kebiasaan kadang bergurau tu macam kasar lah ya ha, so kita beritahu, eh minta maaf lah tuan, eh, saya rasa tak selesa lah bila tuan cakap macam ni ha, So diorang akan berhenti lah ha, So bila kita tak ada, baru jual akan cakap ha, Sebab Uh, that's the way dia orang punya budaya kerja di situ lah ya. Tapi tak semua lah ya. Dan juga bentuk badan fizikal ya. Yeah. Uh, so tak kira lah kita kurus ke ya. Yeah. Kita ada gebu ke ya. Yeah. Uh, so kita pun sebenarnya terdedah kepada gangguan seksual lah ya. Yeah. Uh, so does not matter lah sebenarnya sebab bila kita nak menjadi mangsa gangguan seksual kalau orang tu dah target memang dia nak ganggu kita dia akan ganggu lah ya. Ha, Tapi macam mana kita nak menghadapinya tu so, ya? Yeah. So kalau kita tengok dekat sini antara lelaki dengan wanita uh, kedua-duanya mengalami gangguan seksual tetapi lelak uh, wanita lebih uh, tinggi dia punya uh, yang kata aduan dia lah ya. Uh, apa ni aduan yang mengatakan mereka diganggu secara seksual lah ya. So bila kita bercakap tentang gangguan seksual kalau kita nak buat aduan kepada unit integriti so yang menjadi satu dilemanya ialah macam mana uh, kita nak mentafsirkan sentuhan itu dianggap sebagai satu gangguan seksual. Macam saya cakapkan tadi tak kiralah ya kalau dia sebab sentuhan ni dalam bentuk tingkah laku, dia sentuh dekat mana? Ha, so kalau kita berjabat tangan, kalau kita tak nak jabat tangan dengan dia, kita akan letak tangan kita dekat dada lah. Itu sebagai tanda hormat kan, kita tak nak sentuh dia. Dan orang tu selalunya dia takkan buat sentuhan, tak nak salam. Ya? Ha, so tapi kalau kita salam dengan dia, sambil kita salam, kemudian tu dia kosok-kosok tangan kita, ya? lepas tu dia cium tangan kita, Uh, so kalau kita rasa itu adalah uh, kita rasa tak selesa, kita rasa macam dia ada unsur ya. Yeah, uh, dan kuasa saja kita bagi tahu kat dia. Apa ni? This is sexual contohnya uh, sesama wanita kan dia pakai lotion, lepas tu eh tengok you punya tangan kulit ni lembut lah. dia uh, pakai lotion apa? Purposely uh, ambil tangan kita dan sentuh dan rasa kita punya kulit kan. Uh, sometimes jauh setengah-setengah uh, orang dia rasa tak selesa kalau orang usik tangan dia. Saya pun tak selesa kalau orang yang tak rapat dengan saya, usik tangan saya dan kata eh lembutnya tangan you. Kulit ni you terlembutnya. Eh even uh, kawan baik saya pun dia tak sentuh tangan macam tu kan. Kenapa you sentuh-sentuh macam ni? You just tengok boleh tahu kulit dia lembut ataupun tengok based on texture kulit lah kan Tanyalah lotion apa you pakai, kenapa dia flawless ha, Tu boleh tanya, tak perlu buat sentuhan Dan sebenarnya uh, nak membuktikan sentuhan tu dia tak mudah Kalau boleh dia kena ada bukti fizikal Sekadar cakap memang tak mudah kan uh, Kita nak buat aduan dekat UI Nak kata ha, uh, saya nak buat aduan lah ya ha, uh, Ali tadi sentuh saya, oh dekat mana dia sentuh Ya, yeah. Uh, dia sentuh dekat bahu, dia sentuh dekat punggung Ya, ha, so ada orang lain nampak? Tak ada. So, kalau kita panggil Cik Ali pun, Cik Ali uh, ada aduan mengatakan you ada sentuh sekian sekian ya. Eh mana ada, mana ada. Ya, ha, jadi dia bukanlah satu bukti yang kukuh. Oh lah aku, berapa banyak kali sentuhan itu berlaku? Nah, sebab tu kali pertama dia berlaku, kita sebenarnya mencegah tu lebih baik. Kita cakap tu dengan Cik Ali, Cik Ali, ni apa benda ni? Ha, nah, terus tegur dia kan. Jangan hina dia, tegur secara berhemah lah. Ya. Dan uh, macam saya cakapkan juga, ya, jenaka lucah, sentuhan, cubit-cubitan, kadang-kadang dia jadi macam amalan biasa dengan setengah-setengah individu ataupun dia punya budaya kerja lah ya. Di tempat itu sebab kadang-kadang dominannya lebih ramai lelaki di tempat kerja itu jadi kadang-kadang mereka ni in terms of hubungan tu dia kadang-kadang dia tak ada dia batas dia agak ter, minimal lah ya. Contohnya macam setengah-setengah um, individu kalau dia bercakap dengan orang lain sambil dia bercakap dia suka sentuh orang. Memang tak baik dia kalau bercakap dia suka usik. Tapi dia usik secara briefly kan. Dia panggil jom kita pergi makan usazah usik. Kan dia usik bahu je. Ha? Usik bahu. Tapi sebenarnya kalau kita tak suka kita cakap. Man boleh tak you kalau cakap dengan I. You jangan sentuh I punya bahu. I tak selesa lah. Geli lah ha, cakap dengan dia jadi mat dia akan berhati-hatilah untuk tak sentuh. Kalau kita tak bagi tahu dia tak tahu yang sentuhan kita tadi tu adalah uh, orang kata apa? Uh, sentuhan um, orang uh, apa ni pada dia kebiasaan ya. Uh, so kita kena bagi tahulah ya sebab nak bila kita lihat kebanyakan kes nak buat pendakwaan ni dia tak mudah melainkan ada uh, bukti fizikal yang kukuh ya uh, tetapi ada juga yang kadang-kadang based on percakapan ya saksi-saksi yang berada di sekeliling kita tu pun boleh dijadikan bukti jugalah ya okey uh, serangan fizikal ya kalau ada bukti kukuh tu contohnya mesej-mesej yang dihantar ya gambar-gambar yang dihantar rakaman suara Uh, itu dianggap sebagai bukti kukuh ataupun kalau dekat tempat kerja kita ada CCTV. Ya, yeah. I uh, make sure CCTV tu dia rakamlah ya. Yeah. Uh, dan jangan CCTV tu diletakkan di tempat yang tersembunyi dan tak boleh ambil gambar ya. Yeah. Sebab ini semua adalah bukti yang ah uh, kuat untuk disabitkan dengan kesalahan. Dan kenapa kadang-kadang uh, pegawai tak nak buat sebab uh, bila kita buat aduan, dia tak diambil serius. Ya, yeah? uh, Setengah-tengah tempat kerja, especially kalau dia duduk dekat state. Nak sampai ke HQ Putrajaya, kalau boleh kita settle kat state je lah. Tak payah ni lah. Yeah? Uh, lagipun dia budak baik. Ay, tak caya lah dia buat. Kan? Ha, uh, dia ni nampaknya budak baik ni. Dia kalau hari uh, kalau dia orang Islam selalu dia kita akan cakap oh dia ni baik ni ya hari Jumaat selalu baca Yasin oh so, terus macam tu contohlah ya yang tak cayalah dia dia buat gangguan seksual saya rasa budak tu yang mengada-ngada tu ha perempuan tu yang gatal tu sebenarnya tu ya ha. so tak kira lah kalau pun aduan itu berlaku dia tak kira lah siapa yang dia melakukan gangguan itu dia kena ambil uh, kita sebagai ketua jabatan ataupun PSM dia kena terima lah. Tak bolehlah kita pula yang menentukan. Ah, ha, tak mungkin lah, tak mungkin ya. Ah, ha, aduan siapa-siapa pun boleh buat. Ah, ha, sama ada uh, insiden itu berlaku ataupun tak berlaku, itu kita kena tentukan melalui siasatan ya, ah, ha, melalui itu membual dan kalau saksi-saksi yang ada. Jadi kadang-kadang aduan ini dia tak ambil serius, pegawai pun rasa buat aduan pun tak guna. Tak ada apa-apa tindakan. Ya. Ada yang sampai 10 tahun pun tak ambil tindakan. Ya. Especially kalau agensi tu adalah agensi yang uh, Close service yeah. Dia tak boleh nak bertukar ha, Dia kalau contohnya uh, Lembaga Koko kan yeah. Dia lembaga Koko tu ada dekat mana? Sabah je ha, So berapa ramai je ada dekat lembaga Koko Contoh dia tak semestinya berlaku Contoh agensi yang close service kan Ataupun NTIB kan uh, Timber, Perkayuan So dia berlaku kat situ pusing-pusing pun dalam tu juga. So um, bila pegawai tu tak boleh nak um, dikeluarkan pada agensi yang tertutup, dia pusing-pusing kat dalam tu juga. So kalau tindakan tak diambil, insiden tu dia akan repeat dekat mana dia bertugas. Uh, so bila kita buat aduan ya, yeah, unit integriti ataupun PSM siasat, Orang yang diadu itu, Ya, orang yang kena adu tu, orang yang kita uh, namakan pegawai yang disyaki mengganggu tu, dia akan insaf pada masa tu. Uh, dia akan insaf yang bawa, eh ada orang berani lah buat aduan. Ya. Oh, uh, so dia dah mula takut sebenarnya. Uh, walaupun dia, dia disiasat, uh, dia takut tapi dalam takut tu dia pura-pura macam dia, dia tak takut lah. Tapi sebenarnya dia takut juga sebab implikasi uh, aduan gangguan seksual ni kalau dia dapati bersalah disabitkan dengan kesalahan sama ada daripada amaran sampai boleh buang kerja. Itu ha, implikasi dia besar. Ya. Dan kalau walaupun dia kena amaran tapi implikasi dia mungkin dia boleh uh, tak dinaikkan pangkat untuk tempoh berapa lama dan tangguh pergerakan gaji ke dan sewaktu dengan dia lah. Ya. Jadi uh, bagi saya kalau ada aduan PSM unit integrity kena ambil tindakan. Maksud ambil tindakan ni buat siasatan. Kan kita bila buat aduan bukan bermaksud uh, memang confirm dia buat kan uh, tak semestinya lah tapi sekurang-kurangnya aduan tu diambil tindakan sebab orang yang buat aduan ni dia nak tahu bahawa ketua jabatan serius bila saya buat aduan you all serious bukan you all uh, bukannya ketua jabatan ni macam pelekehkan uh, pengadu Tak kira lah siapa yang buat aduan tu kadang-kadang uh, kita nampak ya sukar nak dibicarakan sebab bukti tak ada ya. Uh, dia tak mudah saya katakan tadi ya. Sukar untuk dibicarakan sebab bukti tak ada. Sebab tu kita uh, galakkan pegawai kali pertama berlaku kalau kita rasa itu adalah gangguan bagi tahu ini adalah gangguan you kena berhenti. Kalau you tak berhenti saya akan buat aduan. Doesn't matter lah ada bukti ke tak ada bukti Tapi sekurangnya unit integriti dia akan buat aduan Eh dia akan buat sasatan Okay aa, Sama ada disabitkan kesalahan ataupun tak Itu lembaga tata tetik punya peranan aa, Berdasarkan kepada bukti-bukti yang ada lah ya yeah. Okay Dan aa, dalam setengah-setengah insiden Pengadu dipersalahkan Bila kita aa, menerima aduan gangguan seksual sepatutnya yang mengetahui siapa yang buat aduan itu tak ramai. Ha sepatutnya orang yang menguruskan kes yang berkenaan saja, pengadu, pegawai yang menerima aduan, pegawai yang menguruskan aduan. Ya, minima 3 orang, 4 orang ketua jabatan. Ya. Dia tak boleh satu department tu semua tahu, eh, dia ke yang buat aduan ya? Uh, Ahmad ke ya? Uh, Mira ke yang buat aduan? Eh, dia tak boleh jadi macam tu lah sebab maknanya ada ketirisan maklumat dalam pengurusan kes gangguan seksual. Dan sebenarnya pegawai DM pun tak sepatutnya tahu siapa yang buat aduan. Kalau tidak dia tanya, eh siapa ya eh, saya? Siapa ya eh, eh, yang buat aduan? Mesti dia ramai dia ganggu kan. So dia tak tahu siapa yang dia ganggu. Jadi kadang-kadang orang tengok juga pengadu dia rupa macam mana. Oh cantik sangat sebab itulah ni kena ganggu. Eh? Ha? Oh, ha, macam tu pula ya. Jadi whatever it is ya. Yeah. Uh, kalau pun uh, pengadu tu cantik ya, yeah. comel ya. Uh, kebetulan hari tu dia pakai baju, dia pakai minyak wangi yang harum sampai orang lain rasa luar biasa ya. Uh, tak boleh kita pula pergi dekat dengan dia nak ganggu dia lah ya. Uh, itu maknanya kita sendiri sebagai orang yang mengganggu, kita tak ada disiplin lah ya. Dan uh, bila gangguan seksual berlaku, kalau ada orang cerita dekat kita Kita adalah pendengar So kita dengar dan kita Jangan cerita ke orang lain Sebab bila kita pula Cerita pada orang lain Dia akan jadi macam chain reaction Cerita kita sampai kepada orang kedua Orang kedua sampai kepada orang tiga Itu yang dia akan Jadi macam kotak beracun In the end daripada dia mengesyaki Dia akan jadi kepada Mendapati memang dia buat So dan kadang-kadang masyarakat kita ni dia suka menghukum ya oh, suka menghukum menjatuhkan hukuman sebelum hukuman tu dijatuhkan ya dia kurang simpati dengan uh, kepada orang yang kena ganggu. Kan? oh patutlah dia kena ganggu dia memang gedi ya uh, dia memang manja-manja macam tu patutlah kadang dia memang uh, pakai apa ni pakai baju uh, dia tak pakai tudung dia pakai skirt pendek sikit uh, kadang, kadang macam tu so Uh, dari segi penampilan, pakaian apa semua tu kalau pun pegawai berkenaan uh, berbuat demikian macam saya katakan tadi lah ya kalau kita naik kapal terbang Air eh, Asia ke Mars ke kita bukan ada hak untuk ganggu dia punya pramugari lah kalau pun mereka pakai memang uniform dia orang macam tu kan eh? uh, sama juga ya dekat tempat kerja apa hak kita ganggu pegawai lain lah doktor dekat chat kita ada beberapa soalan Doktor nak cross kat sana ke ataupun macam mana? nak tunggu soalan. Ah, okay, okey okay. Kita okay. Dulu. Ah, okay, Hmm soalan. Yeah, kejap eh apa? saya tengok ah, apa soalan dia. Tak nampak soalan dia. Okey kejap. Ah. Soalan dia. Sorry. Ah. ah Amirul Zamari oh. Dr. Ah, okey kejap saya tak nampak kecil sangat. Hai. Ah, <laughs> ah. Amirul Zamari. Ah. Kalau okey saya jawab tak apalah. Saya suka soalan-soalan uh, yang selingan macam ni. Kalau tidak saya cakap soal sorai. <laughs> okay. hmm. Amirul, tanya ya, lelaki ganggu wanita. Okay. Uh, B ni terkenal sebagai seorang yang mesra dan suka melayan. Hmm. Adakah ini boleh dikatakan uh, kes suka sama suka? Okay. Sebab B kecan juga dengan si B. Sebab perintah suka melayan, jadikan point untuk suka sama suka. Okay. Dia macam ni lah. Uh, A ganggu B sebab B ni dia friendly. Dia layan je semua orang. kan. Okay. Jadi apa yang A cakap dekat B? Dia ganggu dalam bentuk apa? Cakap? Apa, apa, apa yang dia cakap? Hmm. Jadi B bila A ganggu dia, dia rasa apa? Ha, kalau B suka, itu bukan gangguan lah. Dia, dia, suka sama suka sebab dia, dia, dia layan. Kalau B tak suka, dia kena cakap, eh hey, kau oh, cakap apa ni? Tak sukalah. Ha, jangan cakap macam tu, saya tak suka. Bagi tahu. Hmm, tu so ke, B kena bagi tahulah yang dia tak suka. Tapi kalau B tak bagi tahu, dia melayan, sama juga dalam aa, di, bila dia hantar mesej, dia melayan lain-lain, tiba-tiba satu poin dia kata dia tak suka. Dia kena berhenti lah. Ha, tapi lepas saya cakap tak suka, dia masih layan lagi, dia masih buat lagi, itu baru dianggap sebagai satu gangguan. Jadi kalau kita tak suka, Walaupun kita friendly ya, Sebab kadang orang nampak kita macam friendly Cakap topik apa, -apa pun kita layan uh, So orang akan cakap topik yang menggepek so kalau kita tak suka Kita cakap So sebenarnya A cakap apa dia buat apa Dekat B. Uh, B cakap no tak Ataupun B oh, okay, ok uh, So sebenarnya apa uh, Jadi uh, Untuk menjawab kepada soalan um, uh, Amirul uh, Bentuk gangguan itu apa Apa yang dia katakan B rasa apa? Kalau B rasa tak selesa, dia patut cakap hentikan apa yang dia buat. Jangan ganggu saya. Nah, tapi kalau B tak cakap, dia pun layan dan suka juga dan itu bukan gangguan lah. Okey Amirul, hmm, kalau nak penjelasan lagi nanti bagi tahu. Uh, Nur Azrin, mereka yang suka mengganggu ni seorang yang psycho. Oh, mereka ni sunyi atau memang habit mereka sendiri. Kalau kita tengok orang yang mengganggu ni dia bukan psycho orang yang nak buat gangguan ni kalau kita tengok most of the time mereka ni ada kuasa most of the time ya yeah. dia ada kuasa ke atas orang yang dia buat gangguan sebab dia rasa dia ada kuasa dengan kuasa itu dia rasa macam aku ada kuasa kau boleh buat apa ke aku kan aku bos kau siapa ha, kau berani ha, aku ada payung besar punya kat belakang kan ha, so benda macam tu Ya, sebab dia dengan bos besar kamcing, tak mungkinlah bos besar ni, ya, bos besar payung dia aa, contoh ya, kebanyakannya disebabkan kuasa Dan yang kedua dia tak ada kawalan, hmm. dia bukan psikotik lah, ya. dia bukan, melainkan kalau dia ada masalah hormon lah ya aa, That is different ya, aa, setengah orang dia tak boleh tengok perempuan, dia tengok perempuan dia transa, aa, ada ya dia tak boleh tengok jari, dia tak boleh tengok kulit. Oh, macam tu. Masalah kerja ya. Jadi dia sentiasa tengok tu tak berani tengok orang lah ya. Nah tu dia kena dapatkan rawatan perubatan lah ya. Tapi most of the time disebabkan kuasa. Dia bukan psikos. Kesunyian, yes. Contohnya perkahwinan jarak jauh. Ya. Sebab tu untuk PSM, kalau kita nak buat pertukaran pasangan suami isteri yang kerja satu kementerian kan. Ya, ya yeah. jangan seorang posting kat negeri A seorang lagi posting kat negeri Z. Ha A dengan Z tu jauh ya yeah. 450 km. Ha uh, jarak tak adil betul ya. Yeah. Paling-paling bagilah jarak yang jauh boleh travelling yang dia orang duduk, -duduk tengah-tengah ya. Yeah. Uh, sebab pernah berlaku dalam satu insiden isteri dekat tak pernah dia bukan uh, warga MPIC pun ya. Yeah. Isteri dekat Johor, suami dekat Terengganu. Adil tak kita buat pertukaran macam tu? Kan? Yeah. Ah, tapi nak jadi kes lah ya nak jadi kes a ah, di tempat kerja dia a ah, ah, isteri dia dekat Johor suami dia dekat Tengganu pegawai wanita seorang lagi tu suami kat Pinang isteri tu dekat Tengganu jadi ah, suami orang dengan isteri orang ya mula-mula dia macam ah, macam mana dia macam ke, antara penyelia lah ya antara penyelia dia macam bagi bila ada masalah kita bagi tahu kat penyelia kenapa kita kena cuti benda-benda ni -benda berlaku dan yang penyelia pun okey you buat macam ni macam ni macam ni ah ni so, ah lama kelamaan dia jadi macam satu hubungan dia bukan hubungan intimasi yang sampai menyebabkan berlaku uh, orang kata hubungan luar nikah lah tak dia cuma macam uh, brief hubungan uh, hubungan kat pejabat lah ya. Ha, dia macam bila saling dua orang yang pasangan dia jauh-jauh so saling meluahkan perasaan satu sama lain so dia macam seronok antara sama, -sama lain tapi hubungan dia sampai macam tu sajalah ya. macam layan boyfriend dan girlfriend tapi tak adalah sampai kepada hubungan yang intimate lah ya. Ha, jadi uh, bila satu hari suami dapat tahu ya So dia minta isteri buat aduan gangguan seksual ya. Yeah. Uh, so bila sampai ke HQ saya kata ini bukan gangguan seksual Ini sebenarnya hubungan okay uh, kat pejabat Dia tak boleh charge, pada saya dia tak boleh charge lah hubungan tu sebagai hubungan gangguan seksual Hubungan yang tak sepatutnya berlaku kat pejabat lah ya yeah. Tapi kedua-dua tu dah insaf ya yeah. Uh, dah insaf ya, yeah. so dia orang dah hentikan tapi later on suami dapat tahu so suami nak juga uh, isteri buat aduan gangguan seksual, saya kata kalau you nak charge, you charge dua-dualah suami dia kena, isteri dia pun kena uh, sebab dua-dua tu menjalinkan hubungan uh, yang tak sepatutnya yang bukan profesional kat pejabat lah ya yeah. uh, so itu biarlah kementerian yang uruskan uh, jadi macam itulah dalam kita nak buat posting orang kadang-kadang kita kena ambil kira Uh, disebabkan hubungan jarak jauh ni dia mencetuskan kesunyian. Ya. Berlaku juga ya bila kesunyian ni masa kita PKP dulu yang mana ada pegawai yang tak boleh cross daerah. Ya. Dia pernah lah sebab terlampau sunyi, terlampau rindu kat isteri dia, dia, peluk kawan dia. Ya. Dia terpeluk. Ya. Uh, tak tahulah kenapa hari tu dia terpeluk. Jadi kawan dia terkejut dan kawan cakap, eh hey, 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 peluk aku. Kenapa ni? Oh aku rindu kat isteri aku. Oh, oh okey. Jadi bila dia terpeluk tu, kawan dia kata dia sunyi, kesunyian tu pun satu sebab lah. Eh. Uh, tapi bila dia minta maaf, kawan dia cakap, okey saya maafkan you. Okey lah dia maafkan, dia tak nak buat, dia tak nak buat aduan lah. Sebab dia boleh terima alasan kawan dia. Okey, okey. Uh, habit tabiat, ya tabiat tu pun boleh jadi juga macam saya katakan tadi. Setengah orang memang tabiat dia, dia suka apa? Mencarut. Ha, mencarut dia suka mencarut yang gunakan perkataan yang lucah tu ya ha, contoh dia apa Contoh ha, contohlah saya bulan puasa ni sebenarnya tak nak carut sangat ya ha, tapi dia start dengan huruf p itulah kan ha, kalau ataupun orang putih huruf f ya ha, so asal dia marah dia dia mencarut asal dia mencarut mencarut perkataan tak ada mencarut perkataan lain ya ha. so benda-benda macam itulah jadi bila dah jadi satu tabiat ni sebenarnya dia kena hentikan. So dia kena pergi jumpa lah pegawai psikologi macam mana nak menghentikan tabiat yang suka mencarut ni. Ya. Sebab tu kalau kita kecil-kecil dulu bila kita mencarut dia mak kita ni dia cara nak ajarnya ialah dia bagi kita makan cili lah ya. Ha, nah, jadi kalau kalau zaman sekarang kita bagi siapa budak yang mencarut tu kita bagi makan cili kat taskar balik pada taska tu, taska tu kena tutup esok tu ya sebab dera. Ha, macam benda macam tu lah zaman sekarang dia punya pendekatan tak apa biasa So dia tak boleh buat macam tu lah ya. Ha, zaman dulu tahun 60-an 70-an tu dia memang menggunakan hukuman yang luar biasa lah. Kena ikat ke pokok semua tu kan ha, atas kesalahan. Sebab tu mereka Uh, um, kalau dari psikologinya, bila kita buat ada ganjaran dan hukuman uh, so kadang-kadang separuh individu ni bila dia kena hukum di atas kesalahan yang dia lakukan tu dia tak buat lah. Ha, bila dia nak buat je dia teringat apa yang dia pernah kena. Masa benda-benda macam tu lah ya. Okay, Daida. Hmm, thank you. Tentuhan manja. Ha, okay, tentuhan manja macam mana? Ah, ha, lalin. Takkan usia sikit pun tak boleh. Ha, macam tu kan. Setengah-setengah ha, orang kan. Saya tak nak fikir ada setengah-setengah orang kita suka menyakat ha, kat pejabat ni kadang-kadang kan kawan kita kan kalau dia ada yang ada lelaki yang dia memang dia lembut kadang-kadang kita memang suka menyakat dia kan. Ha, kita pun sakat dia juga. Ya? Ha, dia rasa apa bila dia kena tu. kadang saya tengok ada setengah-setengah orang dia memang purposely kalau ada program purposely dia suruh kawan dia yang lembut ni untuk jadi model kat depan ni. Ya? untuk bercakap ya. Kadang-kadang dia pun segan juga ya. Tapi dia macam layan dengan kawan dia. Ha. so sentuhan manja tu kalau kita tak suka pun kita bagi tahu lah ya. Ha. walaupun kawan kita tu lembut. Ha. so jangan cabar dia juga lah ya. Fazlin, Zainuddin. Baik. Hmm, orang yang buat gangguan seksual ni akan tindak play victim. Soalnya dia yang diganggu. Okay. Play victim. Ya. Yeah. Dia menggunakan macam ni lah. Siapa suruh dia uh, pakai baju cantik-cantik kan dah kena kan dah kena sakat ya kan dah kena mengorat kan eh, dekat TikTok kan kenapa cantik sangat ha. kan dah jadi mangsa ha, macam tulah ya jadi uh, play victim Kadang, Kadang boleh juga ya uh, apa ni setengah-setengah uh, pengganggu itu dia sebab macam ni bila dia kena adil, dia dibuat aduan dia akan rasa takut in, dengan implikasi uh, kalau Kesalahan dia itu disabitkan dengan tata tertib lah ya So untuk defend diri dia, dia akan salahkan uh, pengadu lah Dia akan buat cerita tentang apa yang pengadu buat. ya uh, Saya bagi contoh lah ya dulu ada satu kes uh, Dia berlaku di sebuah jabatan dalam kementerian So bila kes itu dibawa uh, ke kementerian ya uh, So of course lah bila berlaku begitu kita selalunya akan transfer salah seorang keluar lah ya dan bila pegawai tu transfer keluar Tapi dia bukan keluar kementerian Dia pindah antara jabatan dalam kementerian Tetapi orang yang membuat gangguan ni Apa yang dia buat ialah Dia maklumkan dengan pegawai Di tempat pengadu tu bertugas yang baru tu Dia cakap oh Pegawai ni ada kat sini eh ah, Okay you kena hati-hatilah dengan dia Dia ni memang suka mengorak orang yang ada duit ah, macam tu Jadi orang yang Kalau kita baru kerja kat tempat tu Tiba-tiba ada orang lain yang bagi tahu Eh, you tahu tak bahawa aa, Budak perempuan ni dia memang suka Apa ni Gedik-gedik dengan bos yang banyak duit Kau kena hati-hati dengan dia Sama ada betul ataupun tak betul Tapi sebab orang dah bawa cerita Of course lah ya aa, Dia akan membuat satu image yang tak baik Kepada orang yang kena ganggu lah ya. Dan ketakluk kepada tahap keseriusan gangguan tu Orang yang kena ganggu ni Dia punya tahap trauma tu Depends ada yang dia boleh move on, ada yang dia tak boleh move on especially kalau gangguan tu dia berbentuk sentuhan fizikal lah ya. Macam mencabul ya, cubaan memperkosa ya. Kalau dia hantar message itu orang kata tak teruk sangat seperti dia kenalah lah ya, ha, kena raba dan sebagainya. Jadi untuk mangsa gangguan seksual ni kalau dia traumatik dia kena dapatkan bantuan psikologi ataupun bantuan setengah-setengah tu kena rujuk ke hospital lah ya sebab dia kadang dia tak boleh nak tidur sebab dia ada mimpi ngeri, tutup mata je nampak orang yang melakukan gangguan seksual. Okay, Nisa ya. Yeah. Uh, gurawan double meaning. Ya. Yeah. Gurawan double meaning ni uh, bila kita lihat kepada gangguan seksual. Dia melihat daripada perspektif orang yang kena ganggu. Ya, yeah, siapa yang ganggu dia? Kalau uh, contohnya kita ada satu teka-teki kan yang kita sama kanak-kanak lagi kita dah dengar lah contoh ya yeah, saya bagi teka-teki ni dia ada double meaning tapi kita punya uh, fikiran kita fikir apa. Ya, yeah, contoh yang paling popular uh, gosok-gosok tegak, gosok-gosok tegak. Cuba teka apa dia? Haa kita pun puas fikir apa benda. Eh salah salah sebenarnya sekang kalau pagar gosok kan kena tegakkan dia. Ha nah, boleh cakap macam tu lah ya. Nah, tapi sekarang streka tak ada yang gosok-gosok tegak lah. Iaitu ya, streka zaman kuno. Sekarang dia pakai yang steam generator kan. Dia tak tegak lah. Dia letak atas dia punya uh, mesin tu kan. Ya. Yeah? Uh, so contoh. Jadi kalau ada orang kata uh, dia bagi contoh macam tadi kan. Kita cakap, kita nak bagi satu uh, teka-teki ya. Uh, pada pada kita, oh kita nak cakap stress kah? Tetapi uh, kepada orang yang menerima tu, eh kau ni lucah lah. Uh, mana ada lucahnya? Uh, so, tafsiran nama ada lucah ataupun tak tu adalah daripada persepsi orang yang kena ganggu lah. Tetapi, kena tengok. Uh, kalau UI buat syatatan, dia akan tengok hubungan antara A dengan B sebelum-sebelum ni hubungan dia macam mana? Ya, dia orang ni dulu kawan baik, gurau apa berjenis, gurau kasar pun tak apa. Ya. Ha, so maknanya uh, mungkin itu bukan terjumlah kepada gangguan seksual lah. So dia kena tengok, dia bukan tengok setakat aduan tu, dia kena tengok luar daripada aduan tu juga. Hubungan dia macam mana, hubungan dia di tempat kerja tu pun bagaimana so sometimes certain double meaning dia tak jelas dia sama-sama macam tu ya ah ha. setengah tu dia nampak memang menjurus kepada gangguan seksual kan ha. contohnya macam uh, bagi sign language ya yeah? ha. so ada certain certain sign language yang mempunyai unsur lucah so kita kena hati-hatilah bila kita buat ya yeah? ha. Okay, sebab yang pelakon kalau rasa perkara tu gurauan Ya, yeah. so kalau kita kali pertama lah Orang buat gurauan double meaning Kalau kita tak suka, kita nampak macam dia nak leading kepada gangguan seksual Kali pertama tu dia cakap, oh apa ye, kosok-kosok tegak Oh, kita pun cakap macam ni, oh dia kata tak, setrika Okay, patutnya apa tu cakap Dia tak suka lah Mat, kau cakap macam ni Kadang-kadang dia ada ni lah, macam suruh lah Oh ya yeah ke, eh tak adalah, aku tak, okay, aku tak nak kau gurau-gurau macam tu lah, cukup-cukup lah, okay mat patut berhenti. Tapi lepas tu mat buat lagi sekali, kan? Ha, so dia kata apa, apa yang uh, kau apa yang you letak sesuatu dekat dada you bila you uh, bila you rasa macam ter, apa ni terdesak dia akan jadi ketat. Ha, so benda-benda yang dia sengaja buat satu lagi senario yang nampak seolah-olah macam ada unsur seksual. Uh, ah yeah. ya, contohnya lah ya, yeah. ataupun dia buat jenaka macam um, jenaka pasal uh, apa tu? Uh, pet ya, yeah? uh, tentang uh, wanita height kan? Uh, so dia kata, contohnya lah ya, yeah. uh, dia kata uh, kalau you uh, dia, dia kata dalam sebulan perempuan dia akan ada tujuh hari dia uh, tujuh hari dia akan uh, dia akan apa tu? Dia akan puasa. Dalam sebulan tujuh hari dia akan puasa. Ha, tu dia buat jenaka dengan wanita yang dah kahwin. Kau dalam sebulan akan tujuh hari kau puasa kan? Puasa apa? Ha, puasa tu lah. Ya? Yeah? Ha, tu. So. Ya, so dia kata kau pula kalau kau tak puasa, kau kau tak pakai apa tu, uh, sarung getah tu, uh, kau menyempatkan uh, perempuan tu mengandung 9 bulan. lagi lama. Ah, uh. so cerita-cerita macam tu boleh dianggap sebagai gangguan seksual. Tak sepatutnya lah ya. Jadi jenaka-jenaka yang berbentuk sedemikian lah ya. Okey. Uh, penerima tak selesa. Kalau tak selesa kalau tak selesa, dia macam ni, kali pertama dia berlaku, kalau kita tak selesa, kita cakap. Uh, kita jangan diam aja, Kita jangan simpan. Lepas tu, eh nak apa ni? Ha, ah, tak, kita cakap pada masa itu. Dia tak boleh tunggu jamak uh, apa yang berlaku tu tahun depan. 2024 baru nak buat aduan. Dia tak jadi macam tu. Ya. Yeah? Kalau dia berlaku sekarang, bagi tahu sekarang. Ya, yeah? saya tak suka dengan apa yang you buat. Bagi tahu sebab kita nak cegah. Ya, yeah? Sebab kalau kita nak buat aduan bukan tak boleh buat saya kata kita memang boleh buat aduan lepas tu dah tegur buat aduan boleh tetapi bila kita nak buat tuduhan yang melibatkan kes tata tertib kita mesti ada bukti ya sebab hukuman itu berat ha, so kita tak nak kita salah hukum dan berbentuk fitnah ataupun berbentuk penganayaan lah ya ha, dia mesti ada bukti ya mana-mana kalau kita pergi polis punya aduan pun dia mesti ada bukti. Kalau tak ada bukti, polis dia boleh terima aduan tapi lepas tu dia nak buat tindakan agak sukar sebab pembuktian tu tak ada, ya. Ha, dia tak boleh nak bawa ke mahkamah pun sebab nanti pendakwa raya pun kata tak ada bukti macam mana nak dakwa. Ah ha, tapi aduan itu boleh dia buat sebagai satu um, kata at least kita pernah buat aduan bahawa insiden ini pernah berlaku, ya. Ha, tapi first time berlaku kalau kita tak suka kita bagi tahu supaya ya a, tindakan tu dihentikanlah, ya pengadu itu serius. Uh, dia macam tadilah. Ah uh, Some people dia kata ya, peduli apalah kalau orang nak kata itu serius kan. Uh, maksud dia macam ni, bila buat aduan tak semestinya jatuh hukum. Itu je. Kita buat aduan sebab apa? Kita nak aduan tu dihentikan. Tapi bila kita tegur pun dia tak nak berhenti. Kita buat aduan. Uh, So bila dia buat aduan pada unit integrity Unit integrity dia akan ambil tindakan Dia akan panggil pegawai yang disyaki mengganggu Mengatakan bahawa satu aduan gangguan seksual telah dia buat Tasio pada sekian-sekian hari bulan ha, So dia pun fikirlah oh aku buat kat siapa Masa tu ramai ha, so dia tak nak fikir Tapi kalau hari tu dia buat pada seseorang Oh itu tak cakap apa tak kena ha, So lepas tu dia akan insaf lah ya Ha, dia akan risaf lah dia tak buat lagi. Ha, tu so mungkin juga lepas tu dia gaduh dengan kawan dia. Eh, ya tu aku cakap macam tu pun kurang pun tak boleh ke? Ha, kan aku dah cakap dengan kau, aku tak suka. Ha, aku langsung kau berhenti tapi kau tak faham kan? Ha, that's why lah aku buat ni. Satu peringatan lah. So, ha, so benda-benda macam tu. Setengah-tengah orang dia bila ditegur dia tak jalan. Ha, dia lagi menjadi-jadi. That's why kita buat aduan. Ha, tapi selalunya permulaannya kalau kali pertama berlaku tu kita tegur, kita tak suka benda itu berlaku, selalunya dia akan berhenti. Tetapi kalau dia adalah pengganggu yang tegar, dia akan buatlah. Ya. Yeah. Ha, so maknanya dia tak cukup dengan teguran, dia kena sampai ke UI lah. Walaupun UI pun kata macam tak cukup bukti, tapi it's okay. Yang penting aduan tu kita buat. At least orang tahu uh, bahawa individu ni uh, Tahun 2020 ada orang buat aduan. 2021 pun ada buat aduan. 2022 pun buat aduan. 2023 pun buat aduan. Dekat mana dia bertugas ada je aduan. Maknanya dia ni memang ketegal. Ha, so cuma dia tak cukup bukti. Jadi kita nak bagi tahu dekat pegawai macam mana you nak kumpul bukti nanti. Ya. Yeah? Pandangan yang lama. Oh, merenung. Tengok atas bawah. Wah, cantiknya kau. Ooh, ya. Yeah. Ha, pakai baju raya ni, ya, yeah. buat photoshoot uh, gambar raya. Oh, cantiknya. ya. Mm. Yeah. Ha. Dia sebenarnya melihat itu ke merenunglah menyebabkan kita rasa tak kita itu boleh dianggap sebagai gangguan seksual lah, ya. Yeah. Itu maknanya uh, secara saya rasa secara visual lah, ya. Yeah. Pandang, tengok, ya. Yeah. Ha. Lepas tu lelaki pun satu hal juga kan ya. Ha, so kadang-kadang pegawai lelaki ni dia bila dia gatal dekat dia punya celah kelengkang tu dia garu pada masa tu juga. Dia tak perasan kawan pejabat dia ada. Ya so kadang-kadang kawan dia tertengok apa ni? Ya, seksual. Ya? Ha, so kalau rasa macam gatal sangat pergilah tandas ke pergi kat bilik ke kat mana yang tak ada orang you garulah lah bersungguh-sungguh. Tapi jangan garu. Uh, time tu dekat depan kawan-kawan pejabat lah ya ataupun kadang-kadang sambil bercanda dekat, dekat apa ni dekat kerusi dia sambil bercakap dengan kawan dia dia garu-garu perut dia kan uh, so sometimes kita orang tak tak selesa lah kan okay okay um, Azlin hmm Jangan bercerita dengan rakan sekerja yang suka menyampaikan Oh ya, yeah, jangan cerita lah Kalau kita jadi mangsa gangguan seksual Kita jangan cerita kat semua orang kita boleh cerita kepada seseorang yang rapat dengan kita yang kita telah mengalami gangguan seksual. Sebab bila kita buat aduan gangguan seksual, kita boleh nyatakan bahawa ayah dah cerita dekat Ustazah Zaidah. Bila ayah kena ganggu tu, I cerita dekat Ustazah Zaidah. So nanti UI akan panggil Ustazah Zaidah tanya, betul ke pada sekian-sekian? Ah betul. Masa dia datang tu dia nangis berguling-guling sampai terkeluar biji mata. Ah tentu contoh ya. Tak, masa dia menangis tu tiga jam. Saya tunggu dia menangis sampai tiga jam. Daripada ada suara sampai tak ada suara. Ya, mata dia bengkak-bengkak menangis-nangis. Maknanya ketika orang ni nak menangis, dia bukan menangis-nangis bubur bawang tak. Kalau kita menangis, kita menangis bersungguh-sungguh. Dia tak datang dengan Aa, tak tahulah kalau dia pelakon yang hebat lah ya aa, Tapi manusia biasa kalau dia menangis maknanya perkara yang berlaku tu memang teruk lah ya. Tak ada orang menangis air mata, tak kata tahulah gedung kilang air mata tu banyak sangat sampai melempar ruah tu lain lah ya. Tapi most of the time aa, bila Ustazah cerita tentang keadaan pegawai itu Itu dianggap sebagai saksi yang paling kukuh untuk menceritakan kesan dia kena ganggu itu Terlepas dia kena ganggu, kesan dia sangat teruk sampai jadi macam tu lah. Ya? Okay. Gangguan seksual ni dia bergantung. Dia boleh jadi kesalahan jenayah dan dia boleh jadi sibol juga lah. Ha, dia bergantung. Jenayah ni bila kita macam uh, buat serangan kan. Uh, serangan seksual. Subaan, Ya? Kadang-kadang ya? dia boleh juga kepada... Uh, kalau kita hantar mesej lucah tu, dia akan siasat di bawah yang komunikasi lah ya. Ataupun kalau dia katakan you kena tidur dengan saya, kena melakukan hubungan seksual untuk dapat tender, ha, itu kepada suapan ha, sebagai satu suapan lah ya. Ha, so it depends dengan apa yang dia lakukan. So kalau kita tengok dekat uh, last year kita ada uh, dekat parlimen dah luluskan satu akta lah, akta anti gangguan seksual ni ya. Ha, tetapi dia bukan considered sebagai jenayah itu lebih untuk kepada tribunal. Dia akan award satu uh, sejumlah wang kepada orang yang kena ganggu sekiranya uh, pengganggu tu didapati bersalah. Tetapi akta tu dia dah dia belum di uh, kuat kuasa kan. Dia dah ada, dia telah diwartakan tapi belum kuat kuasa. Maksudnya uh, kita belum boleh buat aduan kepada tribunal lah sebab dia punya prosedur apa semua tu dia masih dalam proses nak menyediakan tapi akta tu dah ada. Okey, uh, lelaki sama lelaki sentuh private part masing-masing. Lepas tu gelak-gelak, oi apa ni? Apa ni? Uh, kita nampak macam pelik tapi mereka tu biasa macam mana? Oh, lelaki sama lelaki. Hmm, Masing-masing patut gelak-gelak. Oh yang tu dia tu dia buat testing tu ya. Norfazlin dia testing siapa punya lagi besar kot ya. Okey, sebelum tu. Uh, dia macam ni lah. Lelaki dengan lelaki. Kita nampak kita rasa terganggu. Kita nampak kita rasa terganggu kita buat aduan kepada unit integrity. So kita adalah aduan pihak yang ketiga. Ya. Yeah? Uh. Next time kalau kita nampak dia orang ni uh, yang suka sentuh private part masing-masing lepas tu gelak-gelak, kita tahu dia memang suka buat macam tu kita rakam. Sebab rakaman tu kita nak hantar pada UI. Ya. Ah, uh, tapi jangan buat sebaran. Uh, sebaran tu maknanya tak bolehlah. Kalau kita sebarkan itu dah dianggap sebagai menyebar bahan-bahan yang mungkin ada untuk luca mungkin bahan untuk mencemahkan apa ni menjatuhkan maruah. So tak boleh lah ya benda-benda macam tu dia tak boleh sebar dekat umum nanti kita pula kena dakwa ya. Ha, jadi kalau kita rasa terganggu walaupun lelaki dengan lelaki tu dia suka sama suka, perempuan dengan perempuan sentuh sesama sendiri pun ya, ah ha, dia rubeng kau punya, aku rubeng kau punya, ha, so uh, kalau kita nampak kita bagi tahulah dekat UI kita nak buat aduan ya ha, apa yang kita nampak cerita jelas ha, pada unit integriti apa yang kita nampak so aduan kita adalah aduan pihak yang ketiga ya Jennifer Lee, sekiranya ada aduan apa yang perlu dibuat oleh mangsa baik kalau mang, uh, pengadu nak buat aduan uh, dalam perkhidmatan awam ni dia ada macam-macam caralah. Ha, so kita boleh buat aduan. Kalau kita rasa dia ada unsur rasuah kita boleh buat aduan pada SPRM. Kalau kita nampak macam dia perubahan nak memperkosa ke mencabul ke ataupun ada macam dia menghendap kita sampai kat rumah tanya eh saya nampak bilik you dah tidur apa semua kita boleh buat laporan polis jugalah ya. Eh. Tapi dengan syarat setiap aduan dia mesti ada bukti. Haa dan kalau tidak kita buat aduan pada UI pun mesti ada bukti lah. Tetapi bila kita tak ada bukti, nanti UI akan buat syacatan dalaman lah. Ya, yeah? okay. Okay? Hmm. Proses. Proses yang betul bagi mangsa yang dah mengadu. Mangsa perlu kerja di rumah atau dia asingkan tempat kerja atau masih berada di tempat sama. Dia by red, dia tak ada kerja kat rumah. <coughs> uh, sekarang ni dah BDR tu dah sangat-sangat-sangat-sangat tak ada lah Cumanya uh, kalau dia perkhidmatan guna sama, dia boleh ditukarkan ke kepada kementerian lain lah. Kita tak nak pegawai tu dia masih ada hubungan dengan orang yang ganggu dia direct. Kalau dia close service, kadang-kadang uh, dia akan tukar bahagian. Dia akan tukar bahagian maknanya dia tak ada interaksi. Cuma kadang-kadang dia mungkin akan terserempak sebab dia masih dalam agensi yang sama. Satu bangunan tapi bahagian yang lain tingkat yang berlainan tapi akan jumpa dalam lift kan so mungkin dia akan rasa tak selesa nak buat macam mana. Dia memang kerja di situ. Kan? Uh, agensi yang hanya ada di satu negeri itu saja kan. Contohnya macam apa nama? Lembaga tembakau. Eh, tembakau, tembakau, eh and then ada koko, lembaga kenal. Ah, lembaga kenal. Ah, Kena Pharma LPP, lagi apa? semua tu adalah agensi-agensi yang Close service ada yang tak ada kat negeri lain. Dia sendiri yang berhad kat situ. Ha, jadi worst come to worst, pegawai yang kena ganggu ni dia akan berjumpa juga dengan orang yang ganggu dia sesekali walaupun dia dah berlainan bahagian. So dia kena dapatkan bantuan macam mana nak berhadapan dengan orang itu di pejabat. Kadang-kadang terserempak tengah jalan. Dia akan rasa tak selesa. Ha, so kalau dia rasa dengan Uh, ada implikasi menyebabkan kefungsian harian dia terjejas So dia kena dapatkan bantuan lah So that dia punya mind tu Dia kena uh, Bila dia nampak orang tu dia tak rasa stres. Uh, sebab kalau kita berada dalam situasi dia Nampak nombor plate kereta pun kita dah rasa berdebar hmm. Apa tah lagi ter berada dalam satu lift Ya, lagi teruk dia punya stres tu. Jadi kita kena bantu dia macam mana dia nak menguruskan uh, apabila diri dia lah, apabila dia berhadapan dalam situasi sedemikian. Okey. Hmm. Saya harap itu membantu. Okey, kita boleh kita take five. Eh kita habis kuota oh. 11.30 eh. Ha. okay, kita take five dulu. So MI2 nanti aussi. kita dalam 11 uh, a okey dalam 11 eh dalam 10.50 lah ya. Yeah. Uh -huh. 10.50 lima puluh -huh. kita akan datang balik untuk you all uh -huh. stretching lah. Duduk lama-lama kat komputer ni penat. Ha, uh, betul, betul. Okay. <laughs> okay. So kita jumpa sepuluh lima puluh. Okay. Thank you. Okay. Nanti kita jumpa lagi. Okay. Uh, untuk uh, sekiranya Tuan-tuan dan puan-puan ada soalan Boleh terus uh, tulis Dekat chat. So nanti kita akan Kumpulkan uh, at the end nanti Kita minta doktor tolong sama-sama Tengoklah ya. Okay Okay, the Doktor, ada soalan oh. tak, Dah tak ada soalan Okey. Uh, yang tadi last Uh, cuma kalau ada yang lain boleh letak uh, kat sini juga ya doktor kan ha, Boleh boleh tak ada masalah ha. okay. hmm. So kita sambung sikit lagi uh, hmm. Saya akan kita habis sebelah <laughs> setengah Saya minta maaf so kita akan sambung sikit lagi uh, So saya skip lah separuh tu Tak apa-apa uh, kita lajak okay. kita sikit tak apa doktor Okay, yeah. okay so tak apa-apa yang ni Okay cuma saya nak cerita tentang yang kesalahan jenayah So bergantung kepada apa uh, tindakan yang dilakukan. So kalau uh, pengadu berasakan yang apa ni orang yang mengganggu dia tu dia buat serangan. So nanti dia report pada polis lah. Uh, yang tu polis akan siasat lah based on dia punya keterangan tu di bawah section apa. So dia ada 354 sehingga uh, 509 lah ya. So bergantung kepada jenis uh, gangguan yang dilakukan. Ada yang yang paling kerap sekali dia orang akan guna 509 lah ya. Uh, 509 kan keseksaan. Itu contohnya lah ya. Okay. Uh, ini yang saya nak sentuh sedikit tentang Akta Anti Gangguan Seksual 2022, Akta 840 diwartakan pada 18 Oktober 2022 cuma belum ada lagi di kuat kuasa maksudnya for the time being jika berlaku gangguan seksual kita belum boleh buat aduan kepada tribunal lah sebab tribunal tu belum dalam proses untuk ditubuhkan dengan prosedur-prosedur yang -prosedur. semua lantikan, semua orang masih dalam proses lah. Okay. Kalau kita tengok dalam akta anti gangguan seksual ni uh, dia punya definisi hampir samalah ya yeah, so tak di ini uh, dilakukan dengan tujuan menyebabkan kita rasa tersinggung terhina lah, dan juga kita rasa terancam dengan kesejahteraan definisi lebih kurang sama dengan perkeliling yang kita ada dalam perkhidmatan awam so sekiranya didapati bersalah di tribunal ini uh, tribunal akan memberi satu award award ni uh, dalam bentuk ganjaran uh, apa ni wanglah ya yeah. Uh, tidak lebih daripada 250,000 ribu uh, Mungkin bergantung kepada tahap Keseriusan aduan lah, yeah. So Itu sebagai satu Orang kata compensation Kepada orang yang kena ganggu Ini terbuka untuk semua orang Kalau kita sebagai pegawai awam uh, Kita nak buat aduan kepada Tribunal pun tak ada masalah yeah. Cuma bila kita dah buat aduan Pada tribunal kita tak boleh buat aduan Yang sama untuk kes jenayah lah Ha, dia salah satu saja. Ha, kalau dia dah dibicarakan dekat mahkamah, kita tiba-tiba kita nak pergi kat tribunal. So dia kena tarik salah satu lah. Ya, Okey. okay. Jadi ini satu award lah dia sebagai satu pengajaran kepada orang semua orang lah ya, pada rakyat Malaysia jangan buat gangguan seksual. Tetapi prosedur dia masih sama lah. Kena ada bukti nanti dia akan panggil lah ya. Ha, pengadu dengan orang yang disyaki mengganggu ke tribunal untuk mempertahankan diri masing-masing dan semasa hearing tu uh, saya dipahamkan tidak ada uh, orang luar lah pemberita ke apa ke tak adalah ya. Dia macam antara you dengan, dengan A dengan B lah ya. Ha, ini contoh apa, apa yang dalam akta tu katalah ya. Ha, jadi ini bijang kuasa tribunal, kekuatannya ada hakim dan ada dia akan lantik daripada orang yang berkaitan jugalah ya. Okay. Cuma saya katakan tadi tarikh kuat kuasa aduan ni selepas akta ini di kuat kuasa Buat masa ni belum ada tarikh lagi Jadi seandainya selepas akta ni di kuat kuasa Kalau kita nak buat aduan pada tribunal Dipersilakan dengan syarat Buat kena ada bukti jugalah ya Okay so dia tak boleh jadi prosedur mahkamah kalau kita dah buat aduan kepada tribunal atau melainkan kita tarik aduan ke mahkamah, kita buat aduan ke tribunal lah ya. so ini maksud dia lah ya, dia kena salah satu je. Okay, saman tribunal ni maksudnya bila award uh, keputusan telah dibuat saman dia tu adalah dihantar kepada orang yang uh, didapati bersalah melakukan gangguan lah maknanya orang yang mengganggu tu lah ya yeah. so dia kena bayar lah saman tu dalam jumlah yang telah ditetapkan oleh tribunal. Kuasa tribunal ni sama je dengan kuasa mahkamah cuma dia bukan mahkamah lah ya. Yeah. Dia macam tribunal pengguna juga ya. Yeah. Okay. Jadi kalau kita tengok uh, keanggotaan tribunal ni uh, presiden dia dia akan lantik daripada pegawai daripada perkhidmatan kehakiman okay, dan perundangan dia akan bersidang bila ada kes uh, setiap negeri mungkin dia akan ada dia punya tribunal masing-masing lah, yeah. uh, jadi dia bukannya macam ada pejabat uh, dekat situ macam mahkamah kan tak dia bersidang bila ada kes so dia ada timbalan presiden uh, dia ada lima anggota yang terdiri daripada mereka yang pernah perkhidmat, okay, peguam bela, peguam cara dalam kelima orang kota tu lantikan menteri yang berdasarkan kepada pengalaman pengetahuan dia yang berkaitan dengan konsep show. So bila dia bersidang dia akan ada timbalan presiden dengan dua orang anggota lagi lah. Ya. So ini uh, secara umumnya keanggotaan panel tribunal tu lah. Ya. Pengurusi dia uh, presiden ataupun timbalan presiden siapa-siapa lah. Ya. Dan dia akan ada dua orang anggota. So sekali bersidang dia akan, akan ada tiga orang dan salah seorang tu mestinya seorangnya wanita. So, macam saya cakap tadi, pendengaran ni dia tertutup lah. Dia tak ada orang luar dia masuk, ya. Yeah. Okay, jadi itu dari segi akta kesalahan tertentu untuk pegawai awam. Setakat ni kita masih pegang kepada peraturan PUA uh, 395 tiga lah, ya. Yeah. Uh, so, maksud dia ni tak boleh buat gangguan seksual. Tak kira lah kita kerja kat mana, ya. Yeah. Kita berada dalam Malaysia ke, luar Malaysia ke, uh, atas Lautan Cina Selatan ke, Lautan Atlantik ke, Pasifik ke ya yeah? kita berada Kutub Utara, Kutub Selatan sekali ke kalau kita ingat kita tak berada di Malaysia, kita boleh buat gangguan seksual tak kira lah kepada siapa walaupun kita buat kepada orang lokal di tempat kita bertugas kalau mereka buat aduan kepada kedutaan nah, maknanya kes tu bila kita sampai Malaysia, dia orang boleh proceed lah ya yeah? ha, jadi itu yang dimaksudkan sebenarnya pegawai awam tak boleh buat aduan gangguan seksual ya? Dan setiap kes itu dia akan melihat kepada fakta Dia lain, dia tak semestinya pukul rata semua sama ya? So antara contohnya Dia katakan dalam peraturan ini tak boleh buat cubaan merapati orang lain secara seksual Atau meminta layanan ya? So ataupun melakukan apa-apa perbuatan yang setelah mengambil kira segala hal keadaan menyebabkan orang itu berasa tersinggung, terkena atau terukut. Maksud dia kadang-kadang macam tadi lah ya, bila kita bertugas daripada Putrajaya, kita bertugas ke Kedah, ke Kelantan, ke Sabah, ke Sarawak. Ada budaya di tempat-tempat tertentu, perkataan-perkataan yang tertentu kita tak boleh sebut yang maksud dia tu memberi satu uh, maksud yang berunsur lucah. Uh, so Dekat Putra Jaya perkataan tu normal je Tak ada apa-apa maksudnya Contohnya Pucung Pucung tu bandar Dekat Putra Jaya ni bandar Pucung Tapi di Miri, Limbang, Sarawak Pucung tu ada tiga maksud ha, Jadi kita kena hati-hati You duduk mana dekat uh, dekat ni Oh so, saya duduk kat Pucung ha, So kadang-kadang pada diorang Pucung ni Dia ada tiga maksud dan salah satunya adalah unsur seksual So kita kena hati-hati lah bila kita nak berbicara dengan dia orang dan kita kena faham adat resam setengah-setengah tempat tu bagaimana. Ya, okay. nah, tu maksud dia lah. Dan macam saya katakan tadi, sebagai pegawai awam kita ni kita kawal dari segi kita punya tingkah laku, penampilan, perbuatan, tindakan kita dia tak terhad tempat kerja, terlepas waktu kerja, di luar tempat kerja kalau perbuatan itu ditafsirkan sebagai mencemar ataupun memburukkan perkhidmatan awam pun kita boleh dikenakan tindakan lah ya. Ha, so <coughs> jadi dalam um, ada empat kategori ya. So kita kena kenal pasti bila kita nak buat aduan gangguan seksual kategori apa. Oh dia bagi macam-macam benda untuk merapati macam nak mengorat kita kan dia bagi macam-macam teddy bear ya. Uh, dia, dia bagi kita rantai, dia bagi kasut, dia bagi itu dan ini itu cubaan uh, dikategorikan cubaan merapati orang lain secara seksual sebab lepas dia bagi itu dia nak sesuatu daripada kita. Uh, so itu maksud dia lah. Uh, dia akan cakap eh dah bagi macam-macam takkan tak ada apa-apa. Ha, Yang kedua meminta lainan seksual. Maksudnya kalau you nak naik pangkat uh, Contoh, ya, yeah, kalau you nak anugerah perkhidmatan cemerlang, kalau you nak ini, nak itu, kalau you nak transfer, you kena buat sesuatu. Kalau you nak markah tinggi, you kena bagi acium you. Ha tu contoh ya, meminta lainan seksual ini selalunya dia bawah HPRM lah. Ataupun gangguan yang mengukut ya, you tak buat, you kena. Ha dia tak janjikan apa-apa faedah tapi you dihukum. Ha ya. Atau kalau tak ni memang akan masuk exit polisi contoh ya. yang ni yang selalu berlaku yang menyinggung ataupun hina sengaja ya. sengaja. Ha dengan sengaja peluk kawan dia ah ha, daripada belakang kan ya ha, okay. jadi antara lima kategori secara umumnya fizikal ni fizikal disentuh cium, lepa cumbit whatever it is ya so, uh, dok doktor doktor yeah. uh, apa tu slide hilang doktor eh uh, sebab tadi ada yang uh, nak screen <laughs> so, so dia Ah, okay, okay, okay. Sorry, okay. sorry, sorry, sorry. Uh, hilang ya, tiba-tiba. Uh -huh. Dah lama ke selai hilang? Ya? baru je, baru je. Uh -huh. Okay, okay. Itu, uh, okay, okay. Sekejap ya, saya masuk kamera. position presenting. Okay. Ah, okay, okay, okay. Tak nampak, sorry. Hmm. Okay, kejap ya, saya punya selai tu. Tak, saya tak nampak pula. Hmm. Kejap, kena bagi hilangkan dia. Okay, nampak eh? Nampak? Okay. okay. Jadi uh, bila kita, dia ada lima kategori kan konseksual. Bila kita buat aduan, kita kena cakap dia kategori apa? Fizikal. Okay. Fizikal bentuk apa? Dia sentuh di mana? Dia usik rambut, dia usik baju, dia usik tudung. Apa dia buat? Kita kena bagi tahu dalam kita punya aduan. Dia buat apa? Dia bisik kat telinga, dia jilat-jilat telinga kita. Ah, uh, so dia cakap apa? Walaupun kita tak suka, kita kena bagi tahu apa yang dia buat. Dia menghalang kita ketika nak keluar daripada pantry ataupun bila kita keluar pada bilik air, dia tunggu kita kat pintu bilik air. Ha, so apa dia? Ataupun ketika menaip, dia terlampau dekat sangat. Ha, ataupun cubaan memperkosa lah. Ya. Orang lain semua dah balik, ha, dia sengaja tunggu kita. Dia nampak kita ambil nampak, dia sengaja tunggu kita. Kemudian dia ha, cuba apa ni? Ha, memeluk kita dah sewaktu dengan itu fizikal lah ya? Verbal ni yang apa yang tercakap cakap in terms of jenaka, puji-pujian. Walaupun dia pujian, contohnya, oh you ni lepas kahwin, you makin bergetar. Ha, so macam tu. Dia nak puji tapi dia cakap benda yang kita tak suka dengar. Ha, ya, yeah? ha, komen. Ya? Yeah? Ataupun macam kita sakat kawan kita yang baru kahwin. Ya? Yeah? Ataupun perempuan yang mengandung. Eh, tengok dia tu mengandung. Setiap tahun mengandung. Ui, aktif lah dia. Ha, macam tu. Ya, yeah? ha, so kalau kita yang mengandung kita suka tak orang cakap kita macam tu Ya, yeah? kadang orang suka cakap rizik jenaka macam oh tu kena buatan orang lah tu ya. Yeah? So kita suka ke kalau orang cakap orang mengandung ni dia kena buatan orang ya. Yeah? Ha, so benda-benda macam tu Kadang-kadang dia jadikan sebagai satu jenaka lah ya. Yeah? Ha, so kalau kita tak suka kita cakap uh, Kita tanya tentang uh, aktiviti seksual ya. Yeah? Kita tengok ada orang macam setengah-setengah lelaki dia buat pertukaran jantina kan. Ah, ha, so kita pun tengok je. Macam tahun lepas masih ada lelaki, tahun ni tiba-tiba dia pakai baju kurung. Kita pun eh yeah, lelaki ke perempuan kita pun pergi tanya dekat dia. Kalau lelaki ke perempuan? Ha, tanya macam tu. Kan? Yeah? Ha, tapi tengok leher macam ada halkum lagi. Tak buang lagi kan. Ha, so tanya dia lelaki ke perempuan. Dia tak payah tanya. Itu personal life dia lah. Ya. Yeah? Ha. Tengok IC, tengok IC. Oh, so macam tu. Kalau kita pegawai immigration, itu cerita lain lah kan. Dia ada masa nak masuk boarding tu, nak tengok IC, itu lain. Tapi kita tak ada kaitan dengan dia, tanya dia, kau ni kalau kau habis tu, uh, kau kalau lebih tanda, tanda lelaki ke tanda perempuan? Uh, tanya macam tu. So, ada serta-serta benda yang kita tak perlu tanya kalau melibatkan hal peribadi dia lah. Kemudian dengan tujuan untuk jadikan sebagai satu jenaka atau kata-kata yang mungkin ada unsur seksual lah ya. Ha, tanya orientasi seksual dan sewaktu dengannya lah ya. Yeah. Okey kemudian uh, mencarut memanggil nama yang dengan carut atau kadang oh dia sorry to say lah ya. Yeah. Oh dia memang sundal ha, uh, so macam tu. So itu perkara uh, perkataan yang kita tak suka panggil lah ya. Yeah. Uh, tinggal aku uh, penampilan ya yeah. membuat bunyi-bunyian kan hmm, macam tu kan. Uh, apa ni bersiul kan uh, so hmm ngancam ah uh, ya yeah. uh, so tak kisahlah tapi dalam bentuk uh, perkataan ya yeah. and then dari segi pakaian ya yeah. macam saya katakan tadi kita ada yang motek kan motek ada buat pertandingan baju kebaya uh, so okey nanti semua orang pakai baju kebaya ambil gambar lepas tu kalau menang tempat pertama dua tiket pergi ke London kan sebab dia orang nak promote kebaya ke UNESCO sebagai satu ni baju warisan kan uh, so antara negara ASEAN yang terlibat Indonesia, Singapura, Brunei, Malaysia so dia nak promote baju kebaya so kita boleh juga promote baju kebaya tapi baju kebaya ni tak semuanya sesuai dia bawa ke pejabat so kalau kita pakai baju kebaya, kebaya nyonya dia kena ada lining supaya dia tak nampak baju dalam dia lah ya yeah? uh, so tak semua occasion baju kebaya ni sesuai pakai Ya. sebab kita kerja kat pejabat kita nak selesa. Kita tak nak pakaian yang menyebabkan keterbatasan dalam menjalankan tugas lah ya. Ha, tu so kena hati-hati lah ya. Ha, ni makcik ni dia memang kerja dia dekat sawah dia memang pakai baju macam ni okey lah ya. Okay. Kalau kita ikutkan ha, sebagai penjawat awam kita ada etika pakaian penjawat awam lah. So kita kena ikut ya. So kalau sebenarnya PSM dia boleh je buat teguran pada pegawai yang pakai baju yang tak yang dianggap sebagai tidak apa ni uh, mematuhi etika lah. Ya. Kita tegur dia secara baik cakap dalam ni dekat mana uh, ni ada dia punya sumber rujukannya di mana. Bukan maksud dia tak boleh pakai baju kebangsaan masing-masing boleh tapi dia kena sopan. Ya. itu uh, so, isu dia begitulah. Sama juga kan kadang-kadang pelanggan datang ke kalau pelanggan datang tu berusaha bukan urusan kecemasan datang pakai pakaian tak beretika, aa, kita boleh je kan bagi tahu dia kena sopan lah. So next time pakaian-pakaian yang sopan lah kan sebab kita pun tak dihormati lah kan. Uh. Bukannya eh tak boleh tak boleh pergi balik pergi balik. Tak, tak juga lah ya. So maknanya dia kita ada budi bicara juga lah. Ni jenaka-jenaka yang saya katakan tadi lah kan. Uh, whatever lah ya, uh, ataupun jenaka cendah hati yang berbentuk lucah ini kalau tuan-tuan tengok dia nampak macam cantik tapi sebenarnya dia boleh ditafsirkan lucah sebab uh, asalnya cendah hati ni dia adalah cendah hati uh, dia sebenarnya adalah pembuka botol tapi cara dia design tu dalam bentuk kemaruan lelaki so kalau kita beli untuk jenaka kita hantar dekat semua kawan-kawan kat pejabat akan ada orang yang rasa tersinggung, akan ada orang rasa seronok. Ha, so kalau pun kita nak bagi, bagilah pada orang tertentu yang boleh menerimanya. Yang kita tahu dia memang suka menyimpan barang-barang eksotik. Kita tak payah bagi kat semua orang kan. Ha, tu so, benda-benda macam tu Itu pun kalau masa kita bawa balik terlepas pemeriksaan custom lah. Kalau berjaya, uh, untung lah ya. Yeah? Okay. Ini a uh, message yang belag-belag ketika telur mahal. So dia kata kalau tak ada duit jangan nak mengorat lelaki sebab harga telur sudah naik. Siapa yang rasa bila dia tulis message ni? Message ni ada maksud yang berbeza tak? Dia nak merujuk kepada telur ayam ke apa? Ha, so telur ni dia double meaning. Dia penggunaan dia merujuk kepada dia digunakan pada masa bila. Ha, so ada tak uh, lelaki yang berasa tersinggung dengan mesej ni? Hmm. Kalau ada maknanya this is harassment lah uh, Walaupun yang hantar tu adalah wanita Okay, ha, uh, ni bahasa isyarat tak kisahlah Apa-apa isyarat yang kita dah belajar daripada dulu sampai sekarang So, uh, lupakanlah bahasa isyarat tu Tak payah belajar lah ya? ha, uh, kad Kadang-kadang dengan muka-muka dia pun dibuat juga kan Macam-macam bentuk lah kan ya? ha, uh, Menjilat-jilat apa dah sewaktu dengannya lah ya? Okey satu lagi macam sedekah pisang kan ha makan buah pisang nak makan buah pisang pun dia kena hati-hati juga kan ha cara kita kopek buah pisang tu pun memainkan peranan kan ha so kalau kita tengok this is normal kan ha, cara makan pisang tapi ini cara yang tak normal ya yes, sebelum makan pisang jilat-jilat lepas tu tunjuk kat kawan kita so Uh, dia lakukan dengan cara yang bersahaja, tapi kadang boleh tafsirkan sebagai kan konsejual lah. Ini visual maknanya kita hantar nota gambar-gambar yang tak sepatutnya. Lah. Ya yeah, dan akhirnya adalah Psikologi harassment. Ya yeah. ini adalah contohnya mengorat, tapi mengorat yang tak jadi. Dia mudah aja. Kalau kita suka orang tu kita cakap, kita jangan uh, kalau dia cakap tak suka kita janganlah. Menggunakan motor usaha tangga kejayaan Sebab kadang-kadang Kalau orang tu dah tak suka Bila kita ganggu lagi Dia akan jadi satu harassment yeah. So contohnya Perbezaan sexual harassment dengan mengorat Dia sama je kadang-kadang Tindakan dia tetapi satu pihak Tak suka and ada pihak tu Dua-dua suka yang satu Yang tak suka tu sebab satu pihak Tak suka dia dua Satu situasi yang sama Dua orang yang berbeza Ha, sebab dia tak suka kita sebab kita tak handsome yeah? ha, Kita tak banyak duit ha, Jadi bila kita nak mengorak dia, dia tak suka So dia menyampah So kita nak juga dia, kita mengorak dia ha, So dia jadi harassment Tetapi kalau kita banyak duit, ha, kita comel, handsome ha. So kita suka, so kita boleh meng Walaupun tindakan sama, dia jadi harassment So dia mudah, kalau orang tak suka, jangan mengorak lah So, kita tengokkan dua perbezaan yang sama. Uh, apa ni, satu situasi yang sama, dua perbezaan dilakukan oleh dua orang yang berbeza. Dua reaksi yang berbeza. Itu perbezaan antara harassment dengan mengoratlah. So, ada pengecualian dalam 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 yang berhubung dengan kawan-kawan seksual. Macam saya katakan tadi, perbincangan uh, topik yang berkaitan dengan seksual, yang berkaitan dengan rel dengan bidang tugas uh, dibincangkan secara akademik Contohnya cikgu mengajar biologi kepada anak-anak kita ya dalam biologi ya a dekat tempat 5 dia ada tentang ataupun masa dekat 1 tu science a uh, apa ni uh, reproductive manusia kan dia akan ceritalah secara umumnya ditunjukkan apa uh, tentang reproductive manusia tu macam mana that is biology ya bila kalau bagi setengah-tengah lagi tu akan ada yang macam Mungkin kat peringkat universiti ataupun yang sewaktu dengannya So, kalau uh, memang bidang tugas itu relevan Tapi kalau dia buat uh, engineering, apa kaitan engineering dengan dia nak cerita tentang uh, Sesuatu yang berkaitan dengan reproductif manusia uh, So, <coughs> sorry So benda-benda macam itulah, dia mesti relevan dengan apa yang dia buat ya? Macam tu juga dengan doktor yang Doktor dia kalau nak merawat pesakit yang berlainan jantina Dia kena ada orang yang ketiga Kalanya jerawat akan apa ni akan ikut sekali untuk tengok apa yang doktor tu buat bersama dengan pesakit lah ya. So kalau kita jumpa doktor selalunya dia akan ada, ram, ada orang yang kedua juga. Ya orang yang ketiga untuk bersama-sama. Dia selalunya dia tak akan periksa seorang-seorang lah. Ya dia mesti ada orang lain juga. Ya kalau dia nak periksa nak sentuh dia akan sentuh kawasan yang sepatutnya dia sentuh. Ha, dia tak boleh sentuh bahagian yang tak sakit. Ha, melainkan kita kata oh sakit-sakit. ah, -sakit. Ha, so dan dia akan tengok kat tempat tu. Ya. Yeah. Ah, so begitu juga lah ya. Yeah. Jadi uh, gangguan seksual ni bila dia berlaku kebanyakannya menyebabkan kesakitan kepada individu lah ya. Yeah. So ini antara contoh ni lah ya. Yeah. Uh, most of the time kadang-kadang simptom itu adalah lapisan atas. Kita tak tahu punca dia dat, uh, kenapa dia berlaku tu sebab apa kadang, kadang pegawai datang lambat sebab dia tak nak jumpa dengan orang yang mengganggu dia Tapi kita ingat dia ni orang yang apa uh, ni ada masalah kedatangan ya uh, cuti ya minta tukar berhenti ya uh, ataupun dari segi psikologi most of them they stress they risau ya dia jadi malu menjadi mangsa gosip kat pejabat orang tanya siapa yang buat aduan tertanya-tanya siapa yang buat aduan ya kadang-kadang boleh jadi uh, tak boleh tidur sebab uh, terbayang-bayang orang yang membuat gangguan dia ya ataupun uh, kalau dia berkahwin, dia cerita dengan pasangan dia yang dia mengalami gangguan seksual. Kadang-kadang pasangan tu rasa uh, marah. Dia nak pukul dia punya uh, orang yang buat gangguan. So, dia akan jadi isu yang dah jadi kes polis pula kalau buat serangan di pejabat. Ya, mencetuskan rasa tak percaya antara satu sama lain dan sewaktu dengannya lah. Ya. Orang yang disyaki mengganggu ni, bila dia kena siasat, bila dia dalam pertuduhan, ya kadang-kadang kalau disabitkan kesalahan dia akan jatuh hukum aa, turun pangkat bergantung kepada kalau lagi tinggi jawatan lagi teruklah dia punya hukuman kan sebab itu lagi besar kesalahan mencemarkan imej tu kan aa. Jadi hilang kepercayaan masa gosip kawan-kawan bertanya kau ke yang buat gangguan seksual ya. Pasangan dia pula tanya eh dekat rumah baik ya, kat taman baik, kat pejabat jadi buaya. Ha, so benda-benda macam itulah ya. Dan bila kita ada hukuman tak tertib ni selalunya naik pangkat tu dia akan ketinggalan daripada kawan-kawan dia yang lain lah ya. Kepada organisasi kita tak nak satu hari nanti sebab bila kita tak uruskan aduan kita dengan betul, dengan uh, sebaik mungkin pegawai ni zaman sekarang kalau dia rasa dia telah di uh, tidak mendapat keadilan dia telah dianiaya ya dia kadang-kadang dia akan turn kepada media sosial uh, so uh, bila letak je kat media sosial ni dia akan terlepas satu dunia semua orang baca ya uh, jadi imej pegawai dengan organisasi boleh terjejas sebab kita sebagai pegawai awam sebenarnya kita tak boleh buat kenyataan uh, di media sosial So walaupun kita nak menegakkan aa, kita punya kes pada saya dia kena buat melalui proper channel lah. Ya. Yeah? dia tak boleh kalau kita tak puas hati dengan UI di agensi tu tak buat aduan ya yeah? dengan macam lambat apa semua tu macam senyap je lepas tahun tak buat apa-apa kita tanya kenapa tak ada tindakan instead of kita sebarkan dekat TikTok ke dekat Facebook ke dekat WhatsApp ke kita tak boleh buat macam tu sebab menjadi satu kesalahan juga sebab kita uh, mencemarkan imej organisasi kita lah kita membuat satu kenyataan sebagai pegawai om di media sosial. So sebenarnya UI boleh je. Ya, kalau dia nak charge kita dia bawa elemen yang sedemikian. So sebaiknya kita buat ikut proper channel lah ya. Okay, saya macam saya katakan tadi, realitinya orang yang buat gangguan seksual ni satu adalah sebab kuasa, yang kedua dia memang nak buat gangguan seksual. Ya. Dia tak pernah terfikir bahawa gangguan seksual ni boleh berlaku kepada isteri dia, kepada anak dia, saudara mara perempuan dia, ahli keluarga dia dalam tu. Jadi dia teringat, oh nak buat aja. Ya. Yeah. Okay, yang ni uh, in terms of personality yang tertentu lah. Eh. Setengah individu dia rasa dia hebat, so dia nak orang hormat kat dia, dia tak perlu hormat pada orang lah. Ya. Yeah. Uh, dia sentiasa nak dipuji-puji, dia rasa dia tak sempurna. Contohnya dia ada masalah ke, ke disfungsi seksual so dia hanya mendapat kerangsangan tu bila dia mengganggu orang lain kan kekurangan kawalan kendirilah ya ataupun mungkin dia di bawah pengaruh ubat dia tersalah makan ubat dia terangsang hari tu kat pejabat pun boleh macam tadi ada tanya pasal kesunyian pun salah satu faktor lah ya yeah. yeah, so sebenarnya gangguan seksual ni dia satu putaran kalau dia tak dihentikan dia akan Uh, proses tu akan berlaku lah ya. Ini sebagai contoh berlaku gangguan seksual dalam pengangkutan awam. Contohnya bila kita dalam pengangkutan awam orang sengaja suka rapat-rapat sebab dia nak buat gangguan seksual. So kalau kita dalam situasi ini kita tegur dia, cakap dengan dia, eh hey, pakcik kau dah kenapa? Tegur. Ya, apa ni? Buat apa ni? Ha, so. Ya, ini student yang lepas lah ya, yang Uh, mendakwa guru dia uh, bercerita tentang apa ni uh, membuat satu kenyataan berkaitan dengan uh, rokok lah ya. So dia tak selesa so dia um, dia tularkan dekat apa ni dekat media sosial lah ya. Uh, so dia orang uh, saling uh, membuat dakwaan di media sosial kemudian dia bawa kes itu ke mahkamah. Ni kisah semasa PKP Mengorat yang tak jadi kan. So lepas tu, uh, apa ni, pelang, uh, pegawai ni dia nak mengorat uh, orang yang dis, orang yang melalui roadblock tu, dia minta nombor telefon apa semua, dia ambil. Lepas tu dia hantar mesej, uh, pegawai apa ni, klien ni rasa tak selesa. So dia buat aduan tapi dia buat aduan dekat media sosial lah. So that's why polis kena tanya di mana road block tu berlaku, jam berapa, ya, yeah, you ingat tak nama siapa dia akan buat siasatan. Tu ni contoh-contoh lah ya. Yeah. So be careful lah kan. Contoh masa buka puasa nanti. Ya, yeah. jangan makan dengan uh, makanan yang menyebabkan orang lain tengok dalam keadaan dia rasa macam itu adalah satu gangguan. So ini contoh untuk dalam perkhidmatan awam apa yang kita boleh buat bila kita diganggu rujukan dia sekarang kita tak ada perkeliling tapi kita dekat my PPSM, ya perkeliling perkhidmatan sumber manusia semua perkeliling ada dekat dalam tu dia letakkan di bawah cerayan po 3.1.2 okey jadi kalau kita tengok uh, kalau kita alami gangguan seksual macam mana nak kumpulkan bukti Lepas bukti tu baru kita buat aduan ya yeah? Okay. cara nak kumpulkan bukti ialah hmm. kalau dia tak ada rakaman tak ada bukti fizikal bila kita sebelum kita buat aduan kepada unit integriti kita buat rekod secara bertulis tarikh masa tempat siapa yang buat apa yang dia buat ada orang nampak tak kalau ada nota bahan-bahan apa semua nota itu seadanya jangan buat edit kepada nota berkenaan bila kita edit kepada bahan-bahan itu dia jadi bukti yang tak boleh diterima sebab dia telah ada editing. Dia kena print sebagai seadanya. Ha, begitu. Dan kalau kita perlu maklumkan kepada pihak ketiga dalam jumlah yang paling minimum. Ya. Jangan cerita ramai-ramai lah. Ya. Ha, itu contoh macam mana kita nak buat bukti kalaupun bukti itu tak ada. Tak ada bukti yang kita sediakan ni kuat ataupun tak kuat. Itu terpulang kepada uh, nanti jawatan kuasa siasatan terpulang kepada pihak lembaga sama ada dia kata berdasarkan kepada pembuktian ni okey ke tak okey boleh terima ke tak boleh terima. Okey. so kita kena kumpulkan lah sebab kadang-kadang insiden tu bukan berlaku pada kita. Dia sebenarnya berlaku kepada pegawai yang lain juga. Ini carta alih untuk aa, proses kerja pre, apa ni unit integriti ya. Yeah. So kita sebagai pengadu kita kena faham apa yang unit integriti akan buat. Ha, ini peranan yang unit integriti lah. Ya. Yeah. Dia ada tempoh masa yang ditetapkan. So kalau kita rasa terlepas uh, tempoh masa tu dah lama unit integriti macam diam, kita boleh tanya tanya apa status aduan yang kita dah buat. Ya, yeah, unit integriti dia akan maklumkan oh kita orang baru nak tubuhkan jatuh kuasa akan buat ni ni. Ha, itulah maksud dia. Ya, yeah. dia updatekan status. Ini peranan tanggungjawab jawatan kuasa jawatan bebas lah ya. Ha, so dia akan buat siasatan. Bila dia nak buat siasatan tu dia akan decide lah ya. Ha, bukan semestinya lepas kita buat ajar pada UI dia terus tubuhkan jawatan kuasa. So dia akan ambil masa Juga ya. Ini peranan pegawai psikologi dan seandainya pegawai yang disyaki mengganggu tu adalah ketua jabatan ya. Ha, dia adalah katakan KP, ketua pengarah, KSU kita tak you, tak boleh buat aduan pada UI sebab UI adalah di bawah <coughs> di bawah KP ataupun KSU. So dia terus buat aduan kepada GPA lah ya. Sebab GPA sebagai satu uh, neutral neutral body untuk kes-kes yang melibatkan pegawai yang grade lebih tinggi lah ya. Jadi tanggungjawab kita bila kita uh, mengesyaki diri kita mengalami gangguan seksual so kita dah tahu oh ada polisi dalam perkhidmatan awam yang berkaitan dengan gangguan seksual ya yeah. kalau kita rasa itu adalah gangguan mungkin itu adalah gangguan dan yang paling utama sekali berhadapan dengan orang yang ganggu kita katakan kita cegah daripada awal jangan buat gangguan seksual itu yang paling utama sekali bila kali pertama dia berlaku macam saya maksudkan juga tadi Kes tu dia aduan gangguan tu perlu dikendalikan pada masa itu atau dengan segera. Jangan tunggu tahun depan. Ya. Sebab tunggu tahun depan bukan tak boleh buat aduan boleh tapi dah banyak bukti yang mungkin kita dah lupa lah. So macam mana nak mengurus, nak berhadapan dengan pengganggu nanti kita akan cerita sikit tanggungjawab kita buat aduan dan kita kena bertanggungjawab untuk terlibat dalam catatan. Tak boleh kata saya tak nak terlibat dengan siasatan. Saya nak buat aduan je. Tak. Sebab bila siasatan tu kita kena terlibat lah. Ya. Tu kita kena jadi orang yang memberi sokongan ya. Kita tempat kerja, kita hormat kawan kita. Dan dari segi kita punya tingkah laku, sikap dan cara kita berpakaian juga lah ya dicontohlah cara nak cakap dengan uh, antara ya, saya contoh sember sedikit kalau kita nak tegur orang kita tegur tingkah laku dia dan nyatakan sebab apa dia salah jangan sentuh saya itu adalah gangguan seksual sama juga kita nak tegur budak-budak kecil ya jangan apa ni main api nanti terbakar ha jangan cakap jangan main api ha. dia tak tahu kenapa tak boleh main api jangan buat nanti ini kalau susah sangat dah tegur sekali tak cakap panggil dengan nama Ahmad bin Ali jangan sentuh punggung saya faham ke tidak ha hmm, macam tu kan ha uh, kali pertama tegur jangan tentu punggung saya tu adalah gangguan kalau tak faham sebut nama dia penuh-penuh kalau sebut ah uh, Ali bin Aminah itu dah macam dah nak meninggal kan ha uh, so nanti dia insaf lah ya Okay apa yang kita nak bagi tahu dia jauh sikit daripada saya berdiri kat sana ya ha. ataupun kalau kita nampak jangan ganggu orang saya tak suka orang lain pun tak suka ya hormatlah sikit ha. bagi tahu kat situ contoh ya ada kadang-kadang dia jadikan sebagai jenaka kan ha. so dia kena hati-hatilah kadang-kadang dia boleh black fire lah ya macam orang terbecacau apa bersiul Ini kali pertama ke bersiul kat kita ah ha, macam tu Kan, nanti dia menjawab, nanti dia berlawan, berlawan bercakap lah. Ya. Selalunya saya suka gunakan uh, pendekatan yang pertama, kedua, ketiga lah. Ya. Uh, pendekatan yang kelima ni pun sama juga. Bila you buat bunyi-bunyi tu menyebabkan saya rasa tak tesa. Ya. Kalau you nak mengorak saya, perkenalkan diri. Ha. Uh, Hello cik, boleh berkenalan. Kan mudah. Ha, uh, bu Budi bahasa dia cakap macam tu lah. Contoh. Ya. Okay. Kita nak kenal pasti orang yang ganggu tu kalau dia dalam pengkotan nawang kan encik yang baju pink ha, jangan sentuh saya semua orang akan nampak dia warna pink ha, okay. macam tadilah ya ha, behavior bukannya manusia ya? Ha, jangan cakap kau dah nak gemuk pendek tak cantik pula tu ada hati nak ganggu orang Ah, ha, kita tak hina orang macam tu lah ya ok ha, ini notebook lah ya. Ha, zaman sekarang orang semua dah hebat dia pakai iPad je kan. Ha, tapi tak apa kita punya telefon semua dah pintar kalau tak nak tak nak tulis kita rakam ya yeah. so rakaman tu pun boleh diterima sebagai bukti kita dah tahu dia suka cakap mengarut so bila berurusan dengan kita dia selalu uh, cakap benda yang pelik-pelik kita cakap kau cakap je aku rakam so, dia kan tak cakap lah ya yeah. okey Okay, ha, ni saya sukalah sebagai penutupnya kalau dia masih tak faham-faham lagi ya sebenarnya bulan puasa ni kalau masih buat gangguan seksual dia bukan syaitan, dia yang syaitan. Ha, okay, cakap macam tu. Kau dah kenapa syaitan? Ya? Yeah. Ha, sepatutnya bulan puasa ni syaitan tak ada, dia kena rantai. Tapi kau lah syaitan yang sebenarnya. Ha, so macam tu. Okay, dan seandainya tuan-tuan dan perempuan bila kita buat aduan Aduan kita tu menyebabkan kita bila sampai kepada lembaga tata tertib Mendapati bahawa aduan itu tidak boleh disabitkan dengan kesalahan tata tertib Walaupun ia berlaku kita jangan sedih lah ya Janganlah berduka cita sebab uh, kehidupan ni dia akan ada pembalasan ya uh, Kalaupun dia tak boleh dibuktikan ketika di dunia kalau kita pegang kepada konsep kita berserah kepada Tuhan ya pembalasan tu akan ada untuk dia kemudian so sometimes some people dia rasa uh, sangat sedih sebab dia tak dapat keadilan di dunia uh, walaupun orang itu melakukan gangguan kepada dia dia saya saya kata you dah cuba you dah buat aduan dah sampai pada lembaga kalau lembaga mendapati dia tidak bersalah disebabkan kekurangan bukti anggap apa ni, you terima dan berserahlah diri, apa ni, menerima keputusan tersebut, pegang kepada konsep bahawa kepada Tuhan aku berserah. Ya, sebab kalau tidak dia akan rasa sangat sedih, depres berlama-lamaan lah. Ya. Tanggungjawab ketua jabatan apa yang pihak UI buat hari ini, ini adalah salah satu tanggungjawab ketua jabatan iaitu mem mem, mencetuskan kesedaran ya, dan memahami apa itu gangguan gangguan ataupun gurauan kat tempat kerja. Dia ada beza lah. Ya. Ha, supaya kita rasa selesa lah kerja. Kalau ketua jabatan tak buat, ha, tak ambil tindakan. Ya. So sebenarnya ketua jabatan tu dia boleh dikenakan tindakan tata tertib lah sebab dia gagal mengambil tindakan. Okey, gangguan seksual ni dia satu kerahsiaan lah eh. Kita kena jaga reputasi semua pihak yang terlibat ya. Eh. Sebab ni maruah orang dan maruah kita punya organisasi. Okey, ada soalan setakat ni tuan-tuan dan perempuan? Uh, ada satu dekat chat doktor daripada Encik Suhaimi. Hmm. Okey, UI uh, kami kat sini. Oh, Encik Suhaimi, okey. Aduan dibalik kepada tribunal. Adakah pihak UI kena tidak perlu ambil tindakan sehingga keputusan dibuat, tindakan suruhan termasuk amaran. Lah, lah, lah. Okey. Sebenarnya um, sebenarnya kes ni masih dalam uh, perbincangan lagi lah. Saya tak tahu status yang terkini. Yang the last one um, kalau uh, pada saya JPA <gif> pun belum decide lagi lah sebab dia kena tengok sama ada uh, kalau dah dibuat Uh, di tribunal sebab orang itu telah dikenakan Okay macam hukuman sebenarnya sebab dia kena bayar ganti rugi So sebenarnya untuk satu kesalahan Kalau ikutkan dia tidak boleh dikenakan hukuman kali yang kedua lah Maksudnya dia tak boleh ada double jeopardy uh, Dia tak boleh kita dihukum dua kali untuk kesalahan yang sama Tetapi perkara ni masih dalam uh, perbincangan uh, Bila dah ada keputusan nanti baru mereka akan decide lah sama ada memadai dengan tribunal saja ke ataupun untuk penjawat awam aa, lebih baik untuk tata tertib ke ataupun dia nak buat laporan polis ke dan sewaktu dengan yang itu so, dia kena tunggu keputusan tu dululah sebab tribunal ni pun dia dah warta tapi belum kuat kuasa so sementara waktu itu aa, kalau dia melibatkan penjawat awam so maknanya dia kena aa, melalui UI jugalah uh, so for the time being dia terpakai yang sedia ada lah so once mereka dah jelas tentang sama ada tribunal ke, tata tertib -tat ke, polis ke so itu akan dimaklumkan kemudian. Okay uh, so setakat ini ada apa-apa soalan lagi? Tuan-tuan uh, dan perempuan nak, nak ada nak tanya soalan ke secara live ke dengan doktor? Uh. Uh, untuk makluman doktor ya tadi kita dah ada uh, 468 peserta dari seluruh Malaysia. Terima kasih banyak-banyak kepada uh, nampaknya topik ni agak agak uh, hangat juga di pasaran doktor. Okey. Hmm, ada satu soalan Fauzia. Okay. Ya, adakah perbualan berunsur menyakat dan godaan? Wih godaan oh. antara rakan sekerja berlainan jantina dikira gangguan seksual? Okey. Perbualan berunsur menyakat Hmm, menyakat atau goda. Macam mana goda tu ya? Dia macam mana? Ya? Dia macam ni. Um, saya tafsir kalau menggoda tu macam dia pergi kat, de dekat depan you, dia pandang je kan. Hmm, kan? Yeah. ataupun bila tu macam tu, lepas tu main, rambut, main, main telinga ke, main, tudung ke, whatever it is lah ya. Dia macam ni, antara rakan sekerja belanja cantina, dia mesti tahu um, orang yang terlibat dalam a uh, senario itu dia kena dia rasa apa dia rasa seronok kena goda ha, kalau dia rasa seronok itu bukan gangguan tapi dari segi etika kerja dia tak profesional ha, kita dekat pejabat kita tak ada uh, apa ni godaan-godaan ni tak adalah ya ha, so kita tak buat macam tu kita kerja dekat pejabat kita profesional kalau nak menggoda tu di luar waktu pejabat pergi makan aa, dia temu janji tu aa, itu cerita lain lah selagi dia tak mencemarkan imej perkhidmatan awam lah. Ya. So dia kena jelas lah aa, menyakat tu untuk macam mana. Kalau menyakat itu menyebabkan saya rasa tersinggung dia ada unsur seksual ya aa, walaupun dia menyakat aa, itu boleh ditafsirkan lah sebagai gangguan seksual sebab tu bila dia nak buat aduan Kalaupun menyakat, dia cakap apa? Apa benda yang dia cakap? Ya, ha, contoh. Contohnya kadang-kadang dia keterlaluan. Contohnya saya bagi uh, menyakat ni. Saya tak tahu lah kalau nak kata menyakat ke tidak. Setengah-tengah orang dia menyakat macam mana? Uh, saya punya menyakat. Dia eh, bukan menyakat. Menyakat ni kadang menyebabkan kita menangis kan? Hmm. Contohnya tanya soalan macam inilah ya. Haa. Uh, dalam situasi tertentu, setengah orang dia tanya, eh saya nak tanya lah ya dekat you. Uh, macam mana ya nak bagi air susu banyak? Okey, soalan tu betul tak? Dia tanya pada siapa bila tanya macam mana nak bagi air susu banyak untuk perempuan yang lepas, mengand lepas bersalin. Ada setengah dia tak, uh, dia ada masalah. Tadi dia tanya pada orang, dia tanya dekat siapa? Dia tanya dekat pegawai wanita ke dia tanya dekat pegawai lelaki? Ha, kalau dia tanya dekat pegawai lelaki kenapa dia tanya dekat pegawai lelaki Oh sebab isteri you baru bersalin ha, So benda macam tu tujuan dia apa tanya pada pegawai lelaki Kenapa tak tanya pada pegawai wanita Kenapa tak tanya kepada jururawat ha, dekat klinik kesihatan Kadang-kadang ha, benda ni you boleh tanya ask Google kenapa Macam mana nak bagi air susu banyak tak payah tanya orang pun kan Sekarang ni maklumat di ujung jari tapi setengah-setengah orang dia saja je, saja je nak tanya, suka-suka. Ha, macam tu. Jadi kita yang menerima tu walaupun kita lelaki, kita seronok ke? Ha, kalau orang tanya benda yang topik yang sebenarnya kita rasa tak selesa. Melainkan kita dengan dia memang cakap apa pun tak kisah. Ha, tu dia different. So penerimaan tu siapa yang uh, rasa dia um, sebagai satu gangguan then dia kena nyatakanlah eh Min tak suka lah Min, Min tanya macam ni tak, Dia sebenarnya dia tak sesuai lah tanya ke I uh, You know, I lelaki tanya soalan macam ni patut dia tanya ke uh, Bagi tahu kat dia lah ya. Eh? Okay Bujang dan rakan tu sudah berkahwin Oh, bujang uh, Rakan tu bujang, rakan Okay, ini dia menyakat macam mana Yang berkahwin menyakat yang bujang ke Yang bujang menyakat yang kahwin kan uh, Eh, umur kau dah 40 tahun tak kahwin-kahwin Rugi ya. Lah, eh? uh kan ha, kalau orang cakap macam tu rugi apa ha, dia buat macam tu kan saling menyakat antara sama lain rugi lah rugi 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 tengok macam aku ha tu so, benda-benda macam tu easy Joke, ha, so kalau dia Joke, dia jenaka sakatan yang masih boleh dia terima berbalas antara sama lain dia menikmatinya antara satu sama lain terpulanglah lah, ha, tu pada saya dia bukan gangguan. sebab dia memang suka kita nak charge ke apa dekat dia dia tak ada apa itu personal dia lah Uh, tapi kalau kita terdengar lepas kita, dia cakap dekat partition A, kita duduk dekat partition B, dia bercakap dekat partition C, kita tengah-tengah kita dengar, kita yang terganggu, kita cakap ada. akak tak lah kau cerita pasal benda ni. Bagi tahu. Ala akak ni sikit pun tak boleh. Ha. Uh, eh, kan. Uh, Cakaplah bagi tahu. Ya. Yeah? Uh, saya suka awak sambil senyum, senyum, tapi ada ramai kawan yang dengar macam menyakat. Hmm saya suka awak. Hmm. Ya, yeah? uh, sambil senyum tu senyum gatal kan. Senyum gatal macam mana ya. Yeah? Lepas tu sambil senyum tu mata dia jadi steam. Saya senyum ke awak. <laughs> uh, ah yeah? ya. Bila dia kata saya suka awak. Uh, yang suka itu lelaki lelaki ke lelaki yang berkahwin cakap dekat wanita bujang. Ya, yeah? dia kata oh saya sukalah awak ya. Yeah? Uh. Sambil senyum-senyum ya yeah, dia nak mengorat dia uh, okeylah ya yeah. uh, so yang Kalau uh, pegawai wanita bujang tu dia dah tahu kawan dia dah, dah kahwin uh, Oh yeah, iya ke suka I oh, okeylah kita masuklah meminang ha uh, macam tu kan uh, so Kawan-kawan lain pun dengar hmm ada uh, adalah kejap lagi kan jadi soul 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 ha uh, macam tu lah kan uh, so dan kawan lain pun menyakat. Ya. Ha, so kalau semua orangnya mengetahui sebenarnya itu adalah satu sakatan yang disukai oleh semua orang, tak ada siapa pun yang tersinggung, dia bukan gangguan lah. Ha, tapi kalau saya dalam tu, saya rasa tersinggung tapi sebenarnya dia tak ada pun unsur seksual, dia setakat nak eh, tak apalah, uh, I I masih ada tiga tempat kosong lagi Okey lah boleh apa boleh apa ha, Macam lah kan So ha, dia sebenarnya bukan gangguan So dia tengok siapa Dia gangguan Mungkin gangguan tapi dia bukan gangguan seksual Sebab dia tak ada Tak nampak unsur seksual tu di mana lah Saya tak nampak Kalau setakat uh, nak Apa ni uh, Sambil cakap tu bisik-bisik ke kan Sebab dia duduk kat sebelah Saya suka kat you lah ha, macam tu, Lepas tu cium Eh apa ni ha, So benda-benda macam tu Okey. Hmm ada soalan lagi? Ah uh -uh, nampaknya dah tak je ya. Okey. <laughs> Okey. Okay, kalau dah tak ada soalan, saya ucapkan terima kasih kepada uh, Sata Zaida, kepada Unit Integrity, Encik Suhaimi, serta uh, seluruh uh, pegawai yang telah mengikuti uh, taklimat ini. Dari jam 9.30, saya mohon maaf kalau ada kesilapan ya, dalam, dalam sesi perkongsian ini. Uh, saya ucapkan terima kasih atas perhatian, tepukkan untuk semua. Ya, yeah, InsyaAllah kita jumpa lagi. Oh. Okay, uh, dan selamat berpuasa selamat air raya, selamat pulang ke kampung destin mas nasi masing-masing. Berhati-hatilah ketika memandu. Okay, take care. Ya, yeah, Nofara Hanum. Terima kasih ha -ha. Terima anu. Terima anu. banyak. Ada nak, yeah. oh, ada, ada nak tanya soalan? Oh, Ananis ada. Apa khabar? <laughs> hmm. Okay, ya. Yeah. Okay. terima, terima kasih okay. banyak. Okay, uh, jumpa lagi. Terima. Ha, terima kasih juga kepada semua. Um, apa ni, apa yang dapat kita simpulkan pada pagi ni ialah uh, jika kita tak suka, uh, irutlah kita cakap terus kepada uh, orang yang uh, disyaki mengganggu tu. Tetapi jika tak ada kekuatan, boleh je berjumpa dengan kaunselor atau terus kepada UI. InsyaAllah semua apa kita akan rahsiakan semua benda ni. Kita pun tak nak berpakaian-pakaian yang ber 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 berpanjangan. Uh, kami juga semua sedia membantu sekiranya ada isu-isu uh, yang uh, tak sedap lah kan. Okey, uh, jangan macam doktor cakap tadi, kita jangan jamakkan dia kan. Eh? Uh, kita kita simpan dalam hati, kita tunggu lama-lama. Jangan tunggu lama-lama eh, nanti dia ambil orang. Okey, uh, satu lagi uh, yang boleh saya simpulkan juga dalam Islam sebenarnya gurauan itu ada hadnya. Uh, uh, ada perkara-perkara yang uh, tidak boleh kita uh, Macam uh, benda yang tak wajar, ya, yang tak ada dalam adat kita pun Dalam uh, adat kita setempat yang kita tak perlu cakap, kita tak perlu cakap Sebab kata orang menjaga perkataan tu lebih baik daripada kita seduk selalu Nak gurau, tak tentu pasal kan, macam tu Jadi terima kasih banyak-banyak kepada semua warga KPK warga agensi dan juga majlis dan terutama kepada doktor, terima kasih banyak di atas segala ilmu yang doktor beri tadi, terima kasih juga Puan Ananis, nanti rasanya kita kena collaborate lagi untuk beberapa siri-siri yang akan datang, terima kasih banyak doktor, saya sudahi dengan Wabillahi Taufiq wal hidayah. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Waalaikumsalam Tuan-tuan dan puan-puan yang uh, belum lagi uh, apa link uh, pendaftaran dan juga link untuk uh, untuk apa ni penilaian kursus. Ha uh a -huh. lupa tadi nak cakap eh Ha uh -huh. so, a mengisi link kehadiran juga dan juga penilaian ya. Terima kasih. Selamat buka puasa. Selamat, Selamat Raya, Maksud Batin Awal je kan <laughs> Okay, yang ni Sabah dan Sarawak Selamat Air Raya Walaupun uh, belum Raya lagi yeah,